رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Yang bahagia sahabul fadilah, para asatizah, tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, marilah sama-sama kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla yang telah mempertemukan kita semua pada malam ini dalam satu wacana ilmu, forum yang membincangkan tentang empat mazhab, yang bahkan membincangkan tentang kegemilangan ilmu empat mazhab fiqah di dalam Islam. Saya lihat alhamdulillah pada malam ni ramai kita yang datang, ada yang daripada Perlis dan ramai juga yang di luar Perlis, dan saya nak persilakan sebab boleh kerana ramai lagi yang di luar sana yang tak ada tempat nak duduk, saya persilakan kepada rakan-rakan, sahabat-sahabat, saudara-saudari kaum muslimin sekalian yang dah ada dalam masjid ni untuk kita rapat mai ke depan ni, untuk kita memberikan ruang kepada saudara-saudara kita yang masih lagi di luar sana yang terpaksa berdiri untuk masuk ke dalam bagi sama-sama menyertai kita pada malam yang berbahagia ini. Saya minta kerjasama kepada semua, kalau boleh kita rapat-rapat mai ke depan ni sebab ramai lagi yang di luar sana yang tak, yang saya difahamkan tak boleh nak duduk sebab tak ada ruang. Walaupun di luar ada skrin, tapi tengok dalam skrin dengan tengok live ni lain sikit. Jadi saya silakanlah kepada rakan-rakan sekalian untuk masuk ke dalam. Tuan-tuan dan puan yang saya muliakan kerana Allah Subhanahu Wa Taala, pada malam ni kita telah mendatangkan empat orang gandingan panel yang masing-masing baju pun tak sama lah, mungkin sebab mazhab depa semua lain kan. Yang datang daripada tempat yang berbeza, empat orang yang datang daripada tempat yang berbeza, mempunyai latar belakang yang berbeza, dan mereka keempat-empat ini bakal memfokuskan kepada mazhab-mazhab fiqh yang empat tertentu, supaya dapat kita melihat perbincangan ini lebih berstrategi dan lebih dilihat secara jelas, supaya kita semua dapat sama-sama membincangkan tentang empat mazhab fiqah yang kita nak bincangkan pada malam yang berbahagia ini. Saya nak perkenalkan terlebih dahulu tuan-tuan dan puan sekalian gandingan panel kita, yang saya rasa kalaupun tidak diperkenalkan semua dah memang kenal dah, sebab mereka ni memang terkenal dah. Yang berada di sebelah kiri saya iaitulah Yang Berbahagia Al-Fadhil Ustaz Salman Ali, yang merupakan salah seorang daripada debate instructor di Qatar Foundation. Selamat datang Ustaz. Ustaz Ali pakai baju Melayu dan beliau bakal memfokuskan mengenai latar dalam mazhab Imam Abu Hanifah ataupun mazhab Hanafi. Baju dia, Dr. Ruzami kata ni confuse di antara mazhab Hanafi dengan silat cekak Hanafi. Yang itu mazhab. Sebelah kiri beliau yang berbahagia Profesor Madya Dr. Mazli Malik, yang merupakan pencerah kanan di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, seorang yang berpengalaman cukup luas dalam pelbagai cabang ilmu, khususnya berkaitan dengan fiqh wal usuluhu, dan beliau bakal memfokuskan dalam mazhab Imam Malik rahimahullah sebab nama bapaknya Malik. Dan sebelah di kiri beliau yang itulah yang berbahagia sahabat samahah Dato' Arif Perkasa Profesor Madya Doktor Haji. Nama dia pendek aja Muhammad Asri, tapi nama lain tu panjang sikit. Yang berbahagia saya bersama Dato' Arif Perkasa Profesor Madya Doktor Haji Muhammad Asri Zainal Abidin, Mufti Negeri Perlis, yang mana yang berbahagia saya bersama Dato' akan memfokuskan berkaitan dengan latar dalam mazhab Al-Imam Syafi'i rahimahullah. Dan di sebelah kiri beliau yang terakhir iaitulah yang berbahagia Dr. Muhammad Ruzami Ramli, yang merupakan pencerah kanan di Universiti Pendidikan Sains, Universiti Pendidikan Sultan Idris, yang juga merupakan ahli jawatan kuasa fatwa Negeri Perlis. Dan yang berbahagia doktor akan memfokuskan dalam mazhab Imam Ahmad bin Hanbal ataupun mazhab Hanbali. Tuan-tuan dan puan yang saya muliakan kerana Allah SWT, saya nak mulakan bicara kita pada malam ini dengan kita mengemetik satu kata-kata daripada Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullah. Dia menyebutkan dalam satu kata-katanya yang begitu ma'ruf, kata-kata beliau, Al-Syafi'i wa Abu Hanifah wa Malik wa Ahmad wa sa'iru a'immatil muslimin ala huda min rabbihim fajazahumullahu ta'ala anil islam wal muslimina khairal jaza wa akmalahu wa hasarna fi zamratihim.
Dia mengatakan bahwasanya Al-Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Malik dan Imam Ahmad, wasairi a'immatil muslimin, dan sebilangan besar daripada para imam kaum muslimin, merupakan mereka itu berada di atas hidayah daripada Tuhan mereka. Bertitik tolak daripada kata-kata Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami ini. Eloklah kalau sebagai permulaan daripada pertemuan kita, kita nak bersama-sama dengan Al-Fadhil Ustaz Salman Ali, yang mana saya nak fokuskan mungkin di awal daripada pertemuan kita pada malam ini. Mungkin bolehkah yang membagi Ustaz ceritakan sedikit tentang latar daripada mazhab Al-Imam Ibu Hanifah yang dikenali sebagai Imam Mazhab Ahli Ra'i, dan bolehkah Al-Fadhil Ustaz uraikan tentang keunikan mazhab Hanafi dan sumbangan mazhab Hanafi terhadap dunia Islam. Fali tafaddal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Terima kasih kepada Ustaz Muhammad Nazim, pengerusi, sahabat-sahabat panel yang semuanya lebih yang pertama lebih berumur daripada saya, ketiga-tiga sahabat-sahabat panel lebih senior, sahib bersamaha Al-Fadhil Datuk Dr. Muhammad Asri, Al-Fadhil Dr. Mazli Malik dan Dr. Rozaimi Ramli, dan juga tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Pertama sekali, saya bukanlah pakar di dalam mazhab Hanafi. Cuma bila diminta untuk berkongsi tentang mazhab Hanafi, bolehlah kita ceritakan sedikit sebanyak tentang keunikan ataupun apakah jasa besar mazhab Hanafi yang kita ambil pada hari ini. Baik, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita perlu tahu yang pertama bahawa Imam Abu Hanifah ada sedikit berbeza berbanding dengan ketiga-tiga imam yang lain di sudut, terutamanya di sudut hadis sebagai contoh, di mana Imam Malik dan juga Imam Ahmad, kedua-dua mereka adalah di antara nuqadul hadis. Mereka mengkaji latar belakang perawi hadis, dan juga Al-Imam Syafi'i adalah satu orang manusia yang hebat mengeluarkan hukum daripada setiap patah perkataan yang terkandung di dalam hadis. Tetapi di mana kehebatan Imam Abu Hanifah? Pada akalnya, pada mantik dan juga logiknya. Sebab itu kata Al-Imam Syafi'i rahimahullah, man arada an yatabahhar fil fiqh fahuwa 'alatun 'ala Abi Hanifah. Sesiapa yang ingin mendalami lautan fiqh, maka dia berhajat kepada Abu Hanifah. Jadi Imam Abu Hanifah, dia tinggal di Kufah, dan juga hadis di zamannya ataupun di tempatnya tidak seperti di tempat lain, di Madinah, di Mekah dan sebagainya, di mana di situ ramai ulama-ulama hadis yang mereka boleh mengkaji dan memberitahu kepada orang lain sahih ataupun tidak dengan mudah, ramai. Tetapi di Kufah, kerana beberapa faktor, maka Abu Hanifah dia telah menyebutkan beberapa kaedah yang unik tentang melihat kepada hadis ataupun melihat kepada cara mengamalkan hadis. Sebab masalah yang paling utama kalau kita boleh lihat di zaman tu, bukan hadis tak sampai kepada imam. Kadang-kadang kan di kalangan sahabat kita, bila kita beza dengan imam, kita kata hadis tak sampai dekat imam tu. Dalam kebanyakan kes, bukan hadis tak sampai, mereka tahu. Tetapi bagaimana nak membezakan hadis yang sahih dan juga tidak, di situ penilaian sebenarnya. Dalam kebanyakan kes, di situ mereka berbeza pandangan. Walaupun ada sebahagian kes lain, mereka berbeza kerana hadis tidak sampai dan sebagainya. Baik, saya nak kongsi salah satu di antaranya. Antara kaedah yang disebut oleh Al-Imam Abu Hanifah rahimahullah, sesuatu hadis dia dinilai berdasarkan umum balwa, amalan masyarakat. Ini satu kaedah yang unik, berbeza dengan Al-Imam Syafi'i rahimahullah, di mana pada Al-Imam Syafi'i, kalau hadis tu sahih, fahuwa madhhabi. Tak kira lah hadis tu ahad ke, mutawatir ke, satu jalan aku pegang. Tetapi ada satu kaedah di dalam mazhab Hanafi, hadis dinilai dalam konteks umum balwa, ataupun dalam konteks perkara itu menjadi umum yang diketahui oleh semua orang.
Logiknya begini. Kalau amalan itu adalah benda yang semua orang mesti faham, semua orang mesti buat, tiba-tiba ada satu hadis yang datang dengan satu jalan sahaja, maka Imam Abu Hanifah dalam sebahagian kes dia berpegang dengan kaedah-kaedah yang umum ataupun hadis-hadis yang umum. Ini kaedah yang menarik untuk kita lihat. Contoh kan, dalam hadis Nabi SAW sebut, naha Nabi SAW an yatawadda'a ar-rajul bi fadli tuhuril mar'ah. Nabi melarang seorang lelaki berwuduk dengan lebihan air wuduk wanita. Nabi larang dalam hadis. Sebahagian ulama mensahihkan hadis ni. Tetapi bila pergi kepada Imam Abu Hanifah, padanya dia kata kaedah yang umum yang diketahui berdasarkan hadis-hadis lain yang banyak, di mana Nabi SAW mandi bersama dengan isteri dan sebagainya, saling mencedok air, itu yang diamalkan. Apa masalah hadis ni? Hadis ni satu dalam bab yang ma ta'ummu bihi balwa, dalam bab yang patutnya semua orang tahu. Itu satu kaedah yang unik tentang hadis. Adalah beberapa kaedah lain Imam Abu Hanifah tentang hadis yang mungkin tak sempat untuk kita kongsikan. Yang kedua, saya nak sebutkan keunikan Imam Abu Hanifah tentang bagaimana dia melihat maslahah. Ini penting. Ataupun bagaimana dia melakukan qiyas. Sebab kaedah Al-Imam Abu Hanifah melihat qiyas telah menyelesaikan banyak masalah ummah pada hari ini. Kalau kita boleh bandingkan antara Al-Imam Syafi'i rahimahullah dan juga Imam Abu Hanifah rahimahullah, Al-Imam Syafi'i apabila melakukan qiyas, qiyasnya dalam konteks memahami nas, apa yang boleh dikeluarkan daripada nas ataupun perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi Al-Imam Abu Hanifah dia telah melihat satu konteks yang lebih luas. Pada zaman itu mungkin orang lihat ganjil, tetapi pada zaman ini manusia berterima kasih kepada Abu Hanifah. Contoh kan, contoh kalau kita boleh lihat bab bayar zakat fitrah sebagai contoh. Dalam hadis disebutkan jelas, amara Nabi sallallahu alaihi wasallam bi zakatil fitr sa'an min tamr au sa'an min syair. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi memerintahkan untuk keluarkan zakat fitrah. Satu gantang beras, tamar ataupun syair, tepung. Kata Al-Imam Syafi'i, Imam Syafi'i buat qiyas juga. Qiyasnya apa? Qiyasnya semua qutul bilad, makanan asasi di negara itu keluarkan zakat. Maksudnya zakat fitrah itu makanan. Tetapi kata Imam Abu Hanifah rahimahullah, dia boleh dinilai lalu dibayar dengan nilai. Apa bezanya? Kalau kita lihat nas, nas menunjukkan madhab Syafi'i itu ada asas yang kuat. Nabi tak kata bagi duit, Nabi tak kata bagi nilai, Nabi tak kata bagi pakaian. Sedangkan di zaman Nabi SAW ada orang tak ada baju, ada orang masalah dia bukan makanan, tapi Nabi tetap kata makanan. Itu asas Al-Imam Syafi'i. Tetapi yang dilihat oleh Imam Abu Hanifah, konteksnya berbeza, keperluan manusia berbeza. Kalau zaman ini kita kata mesti bagi makanan asasi, beras, akhirnya siapa yang untung? Bukan orang miskin yang untung kan? Kita bagi beras kat orang miskin, dia ada stok yang banyak, dia terdesak nak pakai duit, dia pergi jual kepada kedai. Kedai itu kata, kalau harga sama satu gantang, aku tak mau. Ini beras second hand. Nak bagi harga yang murah sikit, aku beli. Akhirnya tukang kedai itu yang akan untung. Maka Al-Imam Abu Hanifah memberikan satu gambaran yang dunia pada hari ini berterima kasih kepada dia. Ada sikit masa lagi. Saya boleh nak bagi satu contoh lagi kepada tuan-tuan dan puan-puan. Bila kita pergi haji sebagai contoh, kita bayar, kita sembelihkan binatang, al-hadiyu. Kata Al-Imam Syafi'i rahimahullah, hadiyu itu mesti disembelih di Mekah dan mesti dibahagikan daging-dagingnya di Mekah berdasarkan dalil-dalil yang jelas di dalam Al-Quran dan juga sunnah. Tetapi kata Imam Abu Hanifah, mesti disembelih di Mekah, betul, mesti disembelih di Mekah, tak boleh sembelih di luar. Tetapi adakah daging itu mesti diagihkan di Mekah sahaja? Tak semestinya.
Itu di zaman dia. Orang mengkritik dia. Sebahagian daripada fuqaha daripada Mekah, Madinah dan sebagainya mengkritik Abu Hanifah rahimahullah. Tetapi pada hari ini orang tidak ada jalan keluar melainkan mereka kena tabik Abu Hanifah. 1 juta lebih kambing disembelih setiap tahun di Mekah. Dan tahun-tahun sebelum ini orang tanam kambing-kambing tu sebab tak ada siapa nak makan, banyak sangat. Akhirnya Abu Hanifah memberikan jalan keluar. Sembelih di Mekah boleh dibahagi di luar kota Mekah. Jadi ada banyak lagi perkara-perkara lain, masa tidak mengizinkan kita, yang kalau kita nilai kita akan lihat uniknya pemikiran Al-Imam Abu Hanifah rahimahullah. Saya ingat mungkin pada sesi yang akan datang kita boleh sentuh sedikit sebanyak. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Al-Fadhil Ustaz Salman yang telah sedikit sebanyak membentangkan kepada kita, menunjulkan, mempertontonkan kepada kita tentang keunikan pemikiran Al-Imam Abu Hanifah rahimahullah. Tuan-tuan dan puan sekalian, kita nak beralih kepada Yang Berhormat Profesor Madya Dr. Mazli Malik. Dr. Mazli, bila tadi Ustaz Salman ada menyebut tentang keunikan pandangan dan pemikiran Imam Abu Hanifah, dan kita lihat kalau Imam Malik rahimahullah pelbagai pujian dan santunan daripada kebanyakan daripada a'immah, para imam yang menyebutkan tentang keistimewaan Imam Malik rahimahullah. Antaranya Al-Imam Syafi'i menyebut, "Idza ja'aka al-athar 'an Malik fashadd bihi yadayk." Apabila datang satu athar, satu tinggalan daripada Imam Malik, "fashadd bihi 'alayk yadayk." Maka peganglah betul-betul dengan kedua tangan kamu. Dan sebahagian daripada pandangan yang disebutkan Imam Malik sebagai Imam Al-Hadith, Imam Ahli Hadis yang begitu hebat. Dan sudah pasti di sana ketika di zaman beliau, beliau merupakan imam dalam mazhab hadis yang ketika itu sudah pasti ramai daripada kalangan pemikir ketika itu yang memang telah benar-benar berpegang kepada mazhab hadis. Jadi mungkin yang berbahagia Profesor Madya boleh ceritakan sedikit tentang apakah yang kita boleh sebut sebagai latar Al-Imam Malik rahimahullah, dan bagaimana ketika itu boleh wujudnya yang disebutkan dengan pemikiran dari yang telah digagaskan oleh Al-Imam Malik rahimahullah. Fali tafadhal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi washabi ajmain wa ba'd. Terima kasih Ustaz Nazim. Rasa saya kena perbetulkan kat sini, saya belum Profesor Madya lagi. Nanti UIA marah. Tapi kalau apa polis nak bagi saya tak tahu, tapi tak benar lagi. Jabatan Agama kasi orang majlis apa Profesor Madya. Tapi tak apalah. Yang saya hormati panelis Ustaz Salman, Datuk Mufti Dr. Rozaimi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dia menarik bila sebut tentang mazhab Maliki. Pertama sekali, sebelum kita pergi kepada Imam Malik dan mazhab Maliki, saya ingin ucap terima kasih lah dekat Jabatan Mufti Perlis dan juga Majlis Agama Islam kerana menganjurkan forum seumpama ni. Jarang orang nak bincang tentang mazhab-mazhab secara terbuka seperti ini. Biasanya mereka akan cerita satu mazhab saja, ataupun ada yang langsung tolak mazhab. Jadi kita tak mau ifrat wala tafrid. Kita tak mau tolak mazhab-mazhab dan juga tak mau taksub kepada mazhab-mazhab. Dan saya kira itu adalah merupa sebahagian daripada semangat yang dibawa oleh apa itu negeri Perlis, iaitu tidak tolak mazhab dan tidak taksub membutatuli kepada mazhab, iaitu meraihkan semua mazhab-mazhab yang ada. Itu yang pertama. Dan yang keduanya, bila sebut tentang mazhab Imam Malik ni, dia agak sentimental bagi diri saya. Walaupun saya mengaku saya mazhab Syafi'i, tapi saya tidak mutasib Syafi'i. Dan kalau nak dikatakan mazhab kedua saya, Datuk pun tersenyum, saya katakan mazhab Maliki. Kerana apa? Kerana segala syekh-syekh hadis yang saya belajar dengan mereka hadis, terutamanya kitab Muwatta' dan juga kitab Al-Ba'ithul Hathis, malah kitab Subulus Salam pun, ni merupakan ulama-ulama daripada Sudan yang bermazhab Malik. Dan lebih menariknya, masyayikh usul fiqh saya, sama ada saya mengaji kitab Al-Timisani ataupun kitab Muafakat, merupakan daripada mazhab Malik. Cuma mazhab Malik kat Malaysia tak popular,
Kalau mazhab Hanafi, ramai mamak mazhab Hanafi. Ini tak ada kemena dengan orang yang berada di atas pentas ni ya. Kalau mazhab Hambali, geng-geng balik Mekah Madinah, mazhab apa yang gelar diri mereka Salafi, itu mazhab Hambali. Syafi'i ni memanglah mazhab di Malaysia ni. Ya? Tapi kalau sebut mazhab Malik, setakat ni saya jumpa orang Malaysia yang mengaku mereka apa mengamalkan mazhab Malik, ada tiga orang saja. Pertamanya sahabat saya dan sahabat kepada Datuk Mufti, apa tu Datuk Profesor Datuk Dr. Afifi Al-Akiti, itu di Oxford tu. Dia mengaku dia kadang-kadang pun bermazhab dengan mazhab Malik sebab tok guru dia mazhab Maliki. Adik dia dan seorang lagi Ustaz Hamidun dekat UIA sebab dia ngaji di Sudan 9 tahun. Memang dia mazhab Maliki, tapi biasa depa balik Malaysia depa tak ngaku mazhab Maliki lah. Okey. Berkaitan dengan Imam Malik, betul macam kata Ustaz Tapato Nazim, Imam Malik dia amat unik. Dia mewarisi satu madrasah, satu mazhab yang timbul di zaman tabi'in yang dipanggil sebagai madrasah alul hadith. Ada mungkin orang terfikir, orang kata kalau dia percaya kepada hadis, kenapa ada mazhab Maliki pula? Kenapa tak dia mazhab hadis saja? Ini kita perlu fahami perkembangan mazhab. Mazhab ni bukan ada orang duk faham kalau ikut mazhab tak ikut hadis. Ini tak betul. Memahami mengikut mazhab adalah mengikuti manhaj ataupun method ataupun cara memahami Al-Quran dan juga hadis. Dan perkara ni bukan muncul waktu Imam Mazhab 4 saja. Zaman sahabat pun dah muncul. Bagi separuh sahabat yang berguru dengan Imam, baik dengan Abdullah bin Abbas, mereka bermazhab dengan mazhab Abdullah bin Abbas. Bagi mereka yang berguru dengan mazhab apa tu Abdullah bin Umar, mereka itu bermazhab dengan mazhab Abdullah bin Umar. Dan bagi mereka yang duduk kat Kufah, macam kata siapa tu Ustaz Salman tadi, mereka ikut mazhab Saidina Ali ataupun mazhab Abdullah bin Mas'ud. Jadi sahabat-sahabat yang wujud pada waktu tu, mereka bermazhab dengan itu. Cuma mereka tak gelar kami mazhab ini, kami mazhab ini, tak. Mereka tak gelar. Kenapa? Mereka kata kami ikut pendapat sahabat ni, kami ikut pendapat Ibnu Umar. Kenapa? Kerana zaman tu tak disusun lagi mazhab seperti mana tersusun di zaman selepas itu. Tetapi zaman tabi'in, iaitu golongan yang datang selepas sahabat, muncul dua madrasah pemikiran yang besar, iaitu madrasah alul hadith yang kebanyakannya diikuti oleh orang yang tinggal di Mekah dan Madinah dan juga yang tinggal di Hijaz, dan satu lagi madrasah ahlul ra'yi. Madrasah kalau nak kata pemikiran, mereka ini kebanyakan sahabat yang tinggal di Iraq, di Kufah, di Baghdad, di Basrah, mereka ikut mazhab itu. Ini mazhab secara fiqahnya. Jadi ada dua mazhab besar. Bagi yang di Kufah, walaupun mereka, kenapa mereka timbul mazhab pemikiran, mereka ikut mazhab para sahabat yang ramai tinggal kat situ. Kenapa? Kerana mereka bukanlah mereka ikut pemikiran tak ikut Quran dan hadis, tidak. Tetapi mereka berhadapan dengan keadaan yang berbeza dengan keadaan di Hijaz, berbeza dengan keadaan di Mekah dan Madinah. Munculnya pihak-pihak yang bawa hadis palsu, munculnya peristiwa-peristiwa ataupun adat-adat yang baru yang tak ada dekat Mekah dan Madinah. Jadi ini memaksa mereka untuk mengeluarkan ijtihad-ijtihad yang baru. Bukan kata mereka tak cukup hadis, mereka tak ada hadis, mereka ada hadis. Cuma bila mereka berhadapan dengan suasana yang baru, mereka terpaksa berijtihad lebih. Ya. Bagi pihak di apa tu di Hijaz, mereka berpegang kepada madrasah alul hadis. Kenapa? Kerana pertamanya ramai sahabat-sahabat yang tak pindah duduk kat situ, dan mereka pula banyak hadis-hadis yang mereka nakkan ada boleh dapat, dan tak banyak adat-adat dan perubahan-perubahan sosio-budaya yang berlaku. Jadi mereka cukup apa yang ada. Malah kalau dilihat kepada amalan ahli Madinah, tak banyak benda baru yang berlaku. Sebab itu Imam Malik antara pegangan beliau selepas Al-Quran dan juga hadis, Imam Malik terus letakkan ijma' ahlul Madinah ataupun amal ahlul Madinah. Kenapa? Kerana apa yang berlaku di Madinah di waktu zaman Imam Malik tak banyak berubah daripada apa yang berlaku daripada zaman Nabi.
Jadi berlaku dua mazhab besar, sehinggalah Imam Malik dikenali sebagai Imam Ahlul Hadis, diwarisi daripada Tabi'in, dan Imam Abu Hanifah meneruskan madrasah pemikiran Ahlul Ra'i, digelar sebagai Imam Ahlul Ra'i. Jadi Imam Malik pula yang kita lihat berguru dengan betul dengan imam yang besar-besar dalam mazhab hadis, seperti Imam Zuhri, seperti juga apa tu Rabi'ah Ar-Ra'i, dan juga dengan Nafi' yang juga merupakan anak murid kepada Ibnu Abdullah Ibnu Umar. Jadi ulama-ulama hadis ini, sahabat-sahabat dan tabi'in-tabi'in yang hadis itu merupakan tok guru kepada Imam Malik, dan Imam Malik sendiri tidak keluar daripada Madinah untuk menuntut ilmu dan cukup mengada kat situ. Sehingga kan apabila Khalifah Al-Mansur tawarkan kepada Imam Malik untuk pindah duduk di Baghdad jadi penasihat khalifah, Imam Malik tak mau. Dan dia tawarkan, ada cerita dia kena fitnah. Imam Malik ni kena fitnah dengan anak menakan khalifah sendiri, yang pada waktu tu Ja'far merupakan governor Madinah, yang paksa orang semua bagi bai'ah kepada khalifah. Imam Malik tak mau. Imam Malik waktu tu muda aja, 25 tahun, dia apa ni, tak setuju. Dan akhir tak setuju, governor tadi telah tangkap dia dan siksa dia. Ini biasalah, kadang terlebih lajak dari laju kan, kaki bodek ni ramai, terutama kaki bodek pihak penguasa. Jadi dia telah fitnah dan telah menyebabkan Imam Malik kena siksa. Dan bila khalifah dapat tahu Al-Mansur, khalifah telah suruh dia dibebaskan dan marah dekat Ja'far tadi. Dan kemudian Imam Malik telah ditawarkan oleh khalifah untuk berhijrah jadi penasihat khalifah. Imam Malik tak mau. Dia tak mau. Kenapa? Dia tradisinya dia tidak mau tinggalkan Madinah kecuali untuk buat haji saja. Jadi sebagai balasannya, Al-Mansur bagi ganti rugi dan minta pada Imam Malik untuk tuliskan satu kitab jadi panduan kepada khalifah. Imam Malik pun tak mau. Dia tak, satu Imam Malik ni dia ada izzah terhadap penguasa. Dengan Al-Mansur pun buat gitu, dengan apa, khalifah Harun Ar-Rashid pun dia buat lagu yang sama. Dia dipanggil untuk datang ke Baghdad, dia tak mau. Dia kata ilmu tu kena didatangi, bukannya ilmu tu pi kat hang. Kan? Jadi itu ketegasan Imam Malik. Ditawarkan buat buku, dia tak mau juga kalau arahan daripada khalifah. Tapi khalifah terpaksa buat, cakap pujuk dia. Kata Imam Malik, dia kata, kalau kau tak buat buku panduan bagi aku, siapa lagi aku nak dapatkan panduan? Jadi hasil daripada itu, Imam Malik tulis kitab hadis yang namanya Kitab Al-Muwatta. Kitab Al-Muwatta yang merupakan karya agung Imam Malik, yang Imam Syafi'i sendiri telah puji di zamannya itu. Dia katakan, ma zahara ala wajhil ard kitabun asahu min kitab asahun ba'da kitabillah min kitabi Malik. Tidak ada kitab yang telah muncul di bumi, di dunia ini selepas, yang lebih sahih selepas kitab Allah kecuali kitab Imam Malik di zaman itu, menurut penilaian Imam Syafi'i. Dan kata-kata itu telah dipersetujui oleh Imam Ibnu Taimiyah dan mengatakan betullah kata Imam Syafi'i. Tapi yang penting dekat situ, dah habis waktu belum? Rasa macam dah. Okey, pendek katanya, pendek kata Imam Malik ni kehebatannya pada kitab hadis itu, dan juga penegasan beliau terhadap kitab apa tu, Amal Ahli Madinah. Dan lagi penting lagi ialah tumpuan Imam Malik kepada berhujah dengan maslahah yang akan tercerna dengan mazhab Imam Malik dan diikuti oleh imam-imam di dalam mazhab Malik selepas itu. Dan kita sambung lepas ini lagi lah. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Mazli yang telah menceritakan tentang latar mazhab Imam Malik rahimahullah. Dan walaupun mazhab Malik itu jadi mazhab kedua dia, tak apalah. Kira okey lah beliau menceritakan sebelum sikit kepada kita. Saya nak beralih kepada yang bahagia saya bersama Datuk. Datuk, bila tadi dikongsikan tentang dua imam yang terdahulu daripada Imam Syafi'i, yang ketiga adalah Imam Syafi'i dari sudut masa. Imam Syafi'i dipujilah oleh anak murid dia lah, ataupun oleh pelbagai daripada kalangan. Antaranya Imam Ahmad disebutkan dalam riwayat, dia kata
kalaulah dia ditanyakan dengan satu soalan, la a'rifu khabaran, dia tak tahu apa nak jawab dari soalan itu, maka dia akan menyebutkan dengan biqauli Syafi'i, dengan qaul al-Imam Syafi'i rahimahullah. Karena pada pandangan dia, al-Imam Syafi'i disebutkan sebagai li'annahu imamun alimun min Quraisy. Karena Imam Syafi'i merupakan imam alim daripada kalangan bangsa Quraisy. Jadi seolah-olah di sana ada perkara yang dilihat keunikan yang ada pada al-Imam Syafi'i rahimahullah, dan ada keistimewaan yang ada pada al-Imam Syafi'i hingga rahimahullah mendapat tempat yang begitu istimewa daripada kalangan umat Islam. Jadi mungkin yang berbagai Datuk boleh huraikan sedikit tentang apakah keistimewaan yang ada pada al-Imam Syafi'i rahimahullah hingga mendapat keistimewaan yang sedemikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'da. Pengerusi, ahli-ahli panel, hadirin dan hadirat sekalian. Kita buat forum malam ni, kita harap insya-Allah majlis ilmu yang seperti ini akan berterusan menjadi tradisi di Perlis ini. Dalam satu forum, empat mazhab kita bentangkan sebagai tanda bahawasanya rakyat negeri Perlis ini terbuka untuk mendengar daripada semua imam-imam mazhab dan menghargai khazanah Islam yang bukan hanya kepada satu mazhab tapi banyak imam-imam mazhab. Allah Subhanahu wa taala telah takdirkan bagi imam-imam ini mendapat kedudukan yang hebat di kalangan umat Islam. Ini bukan senang. Dalam sejarah Islam ramai tokoh-tokoh hebat. Ada fuqaha usab'ah, ada fuqaha yang empat, ada Sa'id bin Musayyib, ada Al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr, ada Urwah bin Zubair, ramai lagi. Tapi mereka tak sampai seperti imam yang empat ni dari segi kemasyhuran. Ada Al-Auza'i, ada Al-Thawri, juga mazhab-mazhab yang hebat. Tapi mereka tidak sampai seperti imam yang empat ini. Menunjukkan ini satu kurniaan Tuhan kepada mereka. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala menyebut waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Kami jadikan mereka itu imam-imam yang memberi petunjuk dengan tanda-tanda kami, ayat-ayat kami apabila mereka itu sabar dan mereka itu yakin dengan ayat-ayat kami. Kata Syaikhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullahu taala, wa bis-sabri wal yaqin tunalul imamatu fid-din. Dengan sabar dan yakin maka tercapailah seseorang kedudukan imam di dalam agama. Dan dengan mereka ini empat-empat ni sabar dan yakin. Al-Imam Syafi'i rahimahullah adalah imam yang istimewa di sudut keturunan Quraisy, Muttalibi, seorang Quraisy daripada Muttalib. Dia sampai keturunan dia iaitu Muhammad bin Idris, Ibnu Abbas, Ibnu Uthman, Ibnu Syafi', Ibnu Sa'ib, Ibnu Ubaid, Ibnu Abdul Yazid, Ibnu Hisham, Ibnu Al-Muttalib, Ibnu Abdul Manaf, Ibnu Qusay. Maksudnya daripada Syafi'i itu semua sampai kepada Al-Muttalib. Ini keturunan imam yang hebat ini. Dia lahir di Asqalan, lahir di Palestin pada tahun 150 Hijrah. Pada tahun yang sama meninggalnya Al-Imam Abu Hanifah. Setengah riwayat kata pada hari yang sama tapi tak ada buktilah. Bagi orang yang melihat keluasan Islam, rahmat Tuhan, satu imam mati ganti dengan imam baru. Tapi bagi yang fanatik mazhab, dia kata Imam Syafi'i lahir, Imam Abu Hanifah terkejut mati terus. Geng fanatik, geng mazhab Abu Hanifah jawab Imam Syafi'i tak berani lahir, tunggu Abu Hanifah mati dulu baru berani. Ini semua geng fanatik, geng fanatik mazhab. Imam Syafi'i lahir sebagai imam yang besar. Kemudian dia balik ke Mekah kerana dia asal orang Mekah. Mak dia bawa dia ke Mekah. Daripada Mekah mula-mula dia mengaji banyak ilmu. Ini kelebihan Imam Syafi'i. Dia mengaji banyak ilmu. Imam Syafi'i mengaji di Mekah dengan berapa, dia mengaji juga ilmu firasat, ilmu nujum. Sehingga satu hari orang nasihatkan dia supaya dia mengaji fiqh. Maka dia mengaji fiqh dengan Muslim bin Khalid Az-Zanji yang merupakan mufti Mekah ketika itu. Dan kita akan tengok Imam Syafi'i ini mengaji dengan satu orang lagi yang ramai kitab tidak sebut nama dia ini, iaitulah Ibrahim bin Abi Yahya Al-Aslami yang merupakan seorang tokoh Mu'tazilah. Sebab itu ada orang tuduh dia sebagai Mu'tazilah. Mu'tazilah ni macam geng liberal lah masa tu kan. Dia tuduh dia
Kerana pada akhir-akhir hayat Imam Syafi'i, Imam Syafi'i riwayatkan daripada daripada Ibrahim bin Abi Yahya Al-Aslami ini, kerana dia kata, tapi dia tak berani sebut nama. Dia kata haddatsani man la attahim, telah aku telah menceritakan kepadaku orang yang mana aku tak tuduh dia. Dia tak mau sebut nama tu, takut nama tu ramai sensitif. Tapi pada akhir-akhir hayat dia, semasa dia di Mesir, dia menyebut riwayat ni. Tapi Imam Syafi'i banyak guru dia. Dia berguru dengan Muslim bin Khalid Az-Zanji. Dia banyak di dalam fiqh. Kemudian dia berguru dengan Imam Malik. Maka ilmu Imam Malik ada pada Imam Syafi'i. Dia menghafal Muwatta' dan dia pergi sana, dia menguasai Muwatta', dia hafal Muwatta'. Habis daripada dia belajar, saya nak cerita bagaimana, kena apa yang menyebabkan banyak keistimewaan kepada Imam Syafi'i ini. Tadi Ustaz Nazim sebut Imam Ahmad puji dah. Kata Imam Ahmad, laula Syafi'i ma arafna fiqhul hadis. Jika tidak kerana Syafi'i, kami tidak tahu fiqh hadis. Sebab tu Imam Syafi'i dinamakan Nasirus Sunnah, pembela sunnah. Al-Imam Syafi'i rahimahullah, setelah dia habis belajar, dia pergi. Orang kata lepas belajar ni nak carilah kerja sikit. Kadang katakan tak hidup, nak kena hidup. Dia pergi ke Yaman. Ketika dia di Yaman, dia jadi pegawai kerajaan di sana dan dia dilihat adil dan mempunyai pengaruh ilmuan. Di situ mula dia difitnah. Kerana dia difitnah pada tahun 184 Hijrah, dia dibawa secara dirantai daripada Yaman, dibawa ke Baghdad. Dibawa bersama dengan 10 orang yang nak dihukum mati, termasuk yang ke-10 Al-Imam Syafi'i. Yang ke-9 tu satu orang muda minta kepada Harun Ar-Rashid pelepasan, tak dapat, mati. Mari ke giliran Al-Imam Syafi'i rahimahullah. Mari ke giliran Al-Imam Syafi'i rahimahullah. Imam Syafi'i kata, ya Amirul Mukminin, lastu bi talibi wala Alawi. Aku ni bukan orang yang menentang pemerintah, aku bukan daripada mazhab Alawi. Wa innama udkhiltu fil qaumi baghyan alayya. Aku dimasukkan dalam senarai ini kerana ada orang dengki kat aku. Wa ana min bani al-Muttalib. Aku ni daripada keturunan Muttalib. Wali ma'a zalika hadzun min al-ilmi wal fiqh. Bersama dengan itu, aku juga ada sikitlah habuan Tuhan bagi di dalam ilmu dan fiqh. Wal qadi ya'rifu dhalik. Dan qadi tahu aku. Maksud dia tu ni muda lagi. Qadi ketika itu ialah Muhammad Hasan Al-Syaibani, tokoh besar di dalam mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi ni hebat dah, Abu Hanifah, Abu Yusuf, seorang hak ketiga hak hebat, Muhammad Hasan Al-Syaibani. Muhammad Hasan Al-Syaibani pegang jawatan. Dulu Abu Hanifah tak mau pegang jawatan. Tapi Muhammad Hasan Al-Syaibani pegang jawatan dalam kerajaan Abbasiyah. Dia menjadi rojokkan khalifah. Kata Imam Syafi'i, qadi tahu aku siapa. Aku tahu aku siapa. Kemudian dia sebutlah kepada Muhammad Hasan, tak kenal muka dia. Zaman tu tak ada Facebook. Jadi tak kenal lah muka. Kan? Yang dia tahu nama lah. Apa tu dia sebut? Ana Muhammad bin Idris ibnu Abbas ibnu Uthman ibnu Syafi' ibnu Sa'ib ibnu Ubaid ibnu Abdul Yazid ibnu Hisham ibnu Al-Muttalib ibnu Abdul Munaf ibnu Kusai. Dia sebut nama dia. Keturunan dia. Orang Arab ni hafal keturunan. Kita kat tokwan kita aja. Tonek kita tak ingat lah. Kan? Jadi dia sebut. Jadi Muhammad Hasan, khalifah rujuk pada Muhammad Hasan. Muhammad Hasan kata, aku kenal dia. Dia bukan. Dia orang alim. Dengan itu bermulalah pengajian. Siapa main mikrofon ni? Dengan itu maka bermulalah Al-Imam Syafi'i berkenalan dengan Muhammad bin Hasan Al-Syaibani dan berguru dengan Muhammad bin Hasan Al-Syaibani. Tadi semua ahli panel dah terang, ada dua madrasah, ahli ra'i dan ahli hadis. Dengar tak tadi dia baca cerita ni? Kan? Kadah lupa lah. Ahli ra'i dan ahli hadis. Jadi Imam Syafi'i dia dah ada ilmu Imam Malik. Sekarang dia ada ilmu Imam Abu Hanifah. Sebab itu rahimallahu Syafi'i huwa alladhi fataha li ashabil hadis al-aqfal, kata ulama hadis. Allah rahmati Imam Syafi'i kerana dia yang buka pintu kepada ahli hadis. Kalau tidak ahli hadis, tak tanggung kepala di Baghdad kerana geng Abu Hanifah kuat. Tapi bila Imam Syafi'i mari, Imam Syafi'i mula sebut hujah Imam Malik dan cuba berhujah
nak imbang antara dua madrasah ni, madrasah ahli ra'i dan juga madrasah ahlul hadis. Setelah dua tahun ke sana, Imam Syafi'i balik ke Mekah. Di Mekah, Al-Imam Syafi'i mula mengajar dan dia mula ternama. Dan saya mungkin pernah sebut tuan-tuan juga tentang riwayat yang masyhur oleh Al-Imamul Baihaqi apabila menceritakan tentang satu hari Ishaq bin Rahuyah, ataupun orang baca Rahawaih, Ishaq bin Rahuyah, Yahya bin Ma'in dan Imam Ahmad masuk ke dalam Masjidil Haram, tengok ada satu orang muda duk mengajar, ramai orang duk tanya dia, nampak ilmu dia hebat. Jadi kemudian kata Ishaq bin Rahuyah, kita nak tanya dia apa pandangan dia tentang hadis amkinu tayr fi awkariha, biarkan burung berada pada sarangnya. Jadi bila dia tanya, ya muttalibi ma tafsiruka amkinu tayr fi awkariha, apa tafsiranmu pada amkinu tayr fi awkariha, kata al-imamu syafi'i, ya farisi, dia berjawab kepada Ishaq, wahai orang Parsi, dia kata sesungguhnya Ahmad bin Hanbal di Baghdad, dia tak kenal Imam Ahmad di depan tu, Imam Ahmad muda pada dia, sesungguhnya Ahmad bin Hanbal telah tafsirkan, mula-mula Imam Ahmad tak bagi tanya, haza mufassar, nak tanya apa, maksudnya jangan kacau burung pada waktu malam lah. Dia kata sesungguhnya Ahmad bin Hanbal yang berada di Baghdad telah sampai kepada aku menafsirkan hadis ni, maksudnya jangan kacau burung, kan da'u tayr fi awkariha fi zulmatil lail, biarlah burung pada waktu malam duduk di sarang dia, jangan kacau. Taib, ma tafsiruka anta, apa tafsiran kamu? Kata al-imamu syafi'i, kana ahlul jahiliyah idha aradal khuruja amadu ila tayr wasarrihuha. Ahli jahiliyah apabila dia nak keluar, dia nak keluar kan, orang Melayu dulu bila nak keluar pergi meminang ke apa, bila nak keluar pergi musafir, dia ambil burung, dia akan lepas. Fa in ittakhadha yaminan kharaju fi dhalikal fal, kalau burung tu pergi belah kanan, dia keluar, ni untung. Kalau burung tu pergi belah kiri, aw raja'at tatayyaru wa raja'u, mereka kata nisial, tak boleh pergi, mereka patah balik. Macam orang Melayu dulu, tengok bewak, jangan pergi menginang, kan? Kata Imam Syafi'i, falamma ba'athallahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, bila Allah hantar nabinya sallallahu alaihi wasallam, nabi kata au amkinu tayr fi awkariha, biar burung duduk di sarang dia. Itu maksud dia. Jangan, bila Imam Ahmad dengar, Imam Ahmad kata, setiap kita yang tahu ada yang lebih tahu, ini orang alim, dia mempunyai fiqhul hadis, fiqh di dalam ilmu sabab al-wurud, dia ada fiqh. Al-Imam Syafi'i rahimahullah, Al-Imam Syafi'i lepas daripada tu dia pergi ke Baghdad. Bila dia pergi ke Baghdad, lebih dia duduk di sana 2 tahun sekitar, setelah 9 tahun dia duduk di Mekah. Masa kali kedua dia pergi Baghdad tu, Imam Ahmad berguru dengan dia dan ramai ulama-ulama berguru dengan dia. Bila berguru dengannya, disitulah mula Al-Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ni ada kitab terkenal, Ar-Risalah dan kitab dia Al-Um. Kitab Ar-Risalah tu sendiri dia perbetul banyak kali. Di Baghdad dia perbetul balik, masa di Mekah dia perbetul, banyak kali dia buat. Bila dia mai ke Baghdad, mula anak murid dia ramai mengaji dengan Syafi'i. Mula ilmu Syafi'i naik di Baghdad. Mula ahli ra'i ni tak boleh cakap seorang-seorang, kerana ahlul hadis akan ambil jalan pertengahan menafsirkan apa yang di sebalik hadis. Kalau tidak sebelum ni baca straight macam tu je. Kemudian apabila Imam Syafi'i duduk lebih kurang 2 tahun, dia balik ke Mekah beberapa bulan, dia tak rupa selesa, dia patah balik mai ke Baghdad. Lepas tu dia rasa dia tak rupa selesa, dia pergi ke Mesir. Di Mesir inilah bermulanya mazhab baru Imam Syafi'i. Kerana di Baghdad dia dah ada mazhab dah, di Mekah. Ini yang dikatakan al-madhabul jadid ataupun qawlul jadid, qawl yang jadid. Kenapa? Kerana di sana dia berjumpa dengan satu orang, iaitulah dia berjumpa dengan murid-murid kepada Al-Lais bin Sa'ad. Wal-Laisu afqah min Malik, dan Lais itu lebih faqih daripada Malik pada pendapat Syafi'i pada beberapa hujah. Saya nak cerita beberapa poin supaya masa tak ada. Imam Syafi'i dia berguru semasa di Baghdad tadi, dia berguru dengan Muhammad Hasan Al-Syaibah. Syaibah ni Allah takdirkan dia
Allah macam tarik daripada dia kerja pejabat, bawa dia kena tangkap sehingga dia berguru dengan Muhammad Hasan Asy-Syaibani. Dia balik ke Mekah, dia bawa satu unta kitab Muhammad Hasan Asy-Syaibani. Sehingga dia menguasai dan dia mula mengkritik sebahagian pandangan Muhammad Hasan Asy-Syaibani. Muhammad Hasan Asy-Syaibani anak murid pada Abu Hanifah. Dia mula mengkritik, maka dikritik Muhammad Hasan Asy-Syaibani. Dia ada pandangan dia sendiri. Dia adalah anak murid setia kepada Imam Malik. Kata Malik itu muallimi wa minhu wa anhu akhadtul ilm. Malik adalah guruku, daripadanya aku ambil ilmu. Tapi bila dia pergi ke Mesir, anak murid Imam Malik semua sambut dia. Kerana mereka mengharapkan anak murid Imam Malik yang besar ni Syafi'i akan membela mazhab Imam Malik di Mesir. Bila Imam Syafi'i mari ke Mesir, Imam Syafi'i berjumpa dengan Lais, anak murid Lais, bukan jumpa dengan Lais bin Sa'ad. Dan Lais bin Sa'ad ni tokoh besar. Kita perlukan fatwa dia, seperti fatwa bank susuan ni tak boleh dibuat jika tidak pakai fatwa Al-Lais bin Sa'ad. Ni cerita lain. Tapi saya nak ceritanya ialah Imam Syafi'i tengok ilmu Al-Lais dan dia mula berbeza dengan anak murid Imam Malik. Masa tu bergaduh, hak penetik tiba Imam Syafi'i, sehingga kata Az-Zahabi bergalku perselisihan, semoga Allah maampunkan kedua-dua belah pihak. Sakana Imam Syafi'i mula-mula sabar, kemudian Imam Syafi'i telah menulis mengkritik pandangan Imam Malik kepada sangat pangkat tulisan, iaitu menolak tadi ijma' ahli Madinah. Kerana Imam Syafi'i bersetuju dengan pandangan Al-Lais bin Sa'ad. Semasa hayat Imam Malik, Al-Lais bin Sa'ad telah menulis menjawab Imam Malik. Dan akhirnya Imam Syafi'i mula buat kaul baru yang tak sama dengan kaul-kaul dia yang sebelum ni. Maksud Imam Syafi'i ini banyak peringkat perubahan dalam hidup dia dari segi kaul dia sendiri, menunjukkan itu seorang mujtahid yang ikhlas. Dia berubah-ubah kerana melihatkan situasi dia. Kalau itu, kalau siapa jadi pengikut Imam Syafi'i tak boleh berubah-ubah, maka teruklah kan. Imam Syafi'i itu sendiri berubah-ubah kerana melihat kepada keperluan, kepada perbezaan nas dan seumpamanya. Masa tak cukup, nanti kita akan dengar tentang anak murid Imam Syafi'i, Imam Ahmad ni pula, dan saya akan sambung kemudian insyaAllah. Masih. Terima kasih kepada Yang Mulia Datuk yang telah menceritakan tentang latar Al-Imam Syafi'i rahimahullah. Dan bahkan kalau kita boleh lanjutkan dengan Yang Bahagia Sahibul Fadilah Dr. Ruzaimi, Imam Syafi'i disebutkan dalam riwayat ketika mana dia keluar daripada Baghdad, dia kata kharajtu min Baghdad wa ma khallaftu biha ahadan awra wala atqa wala afqahu min Ahmad bin Hanbal. Tidaklah aku keluar daripada kota Baghdad ini dalam keadaan aku telah meninggalkan seorang yang lebih wara', yang lebih bertakwa dan juga lebih faqih daripada Imam Ahmad bin Hanbal. Seolah-olah pujian itu menunjukkan tentang kehebatan yang ada pada anak muridnya, iaitu Imam Ahmad bin Hanbal. Bolehkah Yang Bahagia Doktor lanjutkan sedikit tentang latar tentang Imam Ahmad bin Hanbal dan juga mazhab Hanabilah? Falatafadhal mashkura. Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Terima kasih kepada Ustaz Nazim selaku moderator, panelis sahabat saya Ustaz Salman, Dr. Mazli Malik dan juga Profesor Madya Dr. Muhammad Asri. Saya pertamanya saya gembira dengan program ni. Masa mufti call saya untuk diadakan program ni, saya sebenarnya berada di Pulau Pinang. Dan tadi saya memang berada di Pulau Pinang, 6 jam saya bercakap, jadi suara tak open ada ni sebenarnya. Tapi oleh kerana program ni program yang sangat baik, maka saya sudikan diri untuk hadir walaupun dalam keadaan yang agak tergesa-gesa sikit. Dan saya mengucapkan tahniah juga kepada pejabat mufti dan juga kerajaan negeri Perlis dengan program ini, kerana program ini akan menutup mulut-mulut jahat yang mengatakan kerajaan negeri Perlis menolak empat mazhab. Sebenarnya kita tidak menolak empat mazhab. Saya kadang-kadang kita tengok ada juga orang yang cuba untuk bercakap
Kita cuma sebut kita tidak terikat dalam setiap keadaan dalam satu mazhab. Kita akan pilih mana pendapat yang baik di kalangan mazhab-mazhab yang ada. Ini terutamanya yang empat. Baik. Saya diberikan tugas untuk bercerita sedikit tentang mazhab Hanbali. Kan? Baik. Tuan-tuan, mazhab Hanbali ini diasaskan ataupun berasal daripada pandangan-pandangan yang dikemukakan oleh seorang alim besar yang menjadi anak murid kepada Al-Imam Syafi'i yang namanya Ahmad bin Muhammad bin Hanbal Al-Syaibani Al-Zuhli. Ahmad bin Muhammad ke Ahmad bin Abdullah? Ahmad bin Abdullah bin Hanbal Al-Syaibani Al-Zuhli, berasal daripada Baghdad. Al-Baghdadi, maksudnya dia membesar dalam keadaan yatim di Baghdad. Lahir pada tahun 164 Hijrah dan meninggal pada tahun 241 Hijrah. Imam Ahmad bin Hanbal mempunyai kelebihan. Ibnul Jauzi, yang merupakan ulama yang mengikut mazhab Hanbali, yang berpegang dengan mazhab Hanbali, menulis satu kitab Al-Manaqib, bercerita tentang kelebihan Imam Ahmad bin Hanbal. Dia mengatakan ramai di kalangan ulama-ulama besar di zaman dia dan sebelum dia mengikut mazhab Ahmad bin Hanbal kerana Imam Ahmad bin Hanbal mempunyai kelebihan-kelebihan yang banyak. Maka dia sebut satu-satu kelebihan Imam Ahmad bin Hanbal. Yang pertama, kerana dia merupakan pembela kepada Al-Quran. Pembela kepada Al-Quran, terutamanya apabila Imam Ahmad diuji dengan fitnah khalqil Quran. Fitnah yang dibawa oleh Mu'tazilah yang mengatakan Al-Quran merupakan makhluk Allah. Imam Ahmad bangkit, walaupun ada di kalangan para ulama ahlu sunnah pada masa itu cuba untuk menggunakan helah dan tauriah, menggunakan helah untuk tidak diseksa oleh Khalifah Ma'mun. Tetapi Imam Ahmad terus teguh dengan pendirian mazhab ahlu sunnah yang mengatakan Al-Quran kalamullah, bukan makhluk. Maka disebabkan itu Imam Ahmad dipenjarakan. Dipenjarakan oleh Khalifah Ma'mun, diseksa, dikeluarkan sekejap daripada penjara. Kemudian dia, walaupun dikeluarkan daripada penjara, dihalang untuk mengajar, tak bagi tauliah. Siapa yang bergelak? Perlih ada tauliah, no problem. Tak dapat tauliah mengajar daripada Khalifah pada masa itu dan dimasukkan semula ke dalam penjara. Sehinggalah pada zaman Al-Mutawakil barulah Imam Ahmad keluar daripada penjara. Dan disebabkan oleh fitnah ini, disebabkan oleh bala ini, ujian yang dikenakan kepada Imam Ahmad ini menjadikan Imam Ahmad digelar sebagai Imam Ahli Sunnah. Walaupun Al-Imam Syafi'i digelar sebagai Nasirus Sunnah, pembela sunnah, tetapi gelaran yang lebih besar daripada itu, Imam Ahli Sunnah, dapat kepada Imam Ahmad. Bukan kita nak membandingkan, tetapi kita nak tengok ujian yang kena pada Imam Ahmad itu lebih berat dan lebih besar daripada ujian yang ada ataupun yang dikenakan kepada Al-Imam Syafi'i. Imam Ahmad teguh membela kitab Allah, walaupun pada masa itu Ali bin Al-Madini menggunakan tauriah. Walaupun masa itu Yahya bin Ma'in juga menggunakan tauriah, dia guna helah kan. Ada yang guna helah. Macam mana dia guna helah kan? Dia kata Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran. Kan? Empat-empat ni makhluk. Jadi Khalifah pada masa itu kata okeylah. Maksudnya dia berpegang dengan mazhab Mu'tazilah, tapi sebenarnya dia bukan kata empat-empat kitab tu, dia kata empat jari aku ni. Empat jari aku ni maksud empat-empat ni makhluk, memang jari aku makhluk. Jadi itu kelebihan yang ada pada Imam Ahmad, menjadikan orang yang datang selepas daripada dia sangat terpesona dengan perjuangan dia dan mengambil mazhab dia sebagai landasan untuk mereka beragama.
Itu satu. Yang kedua, kata Ibnul Jauzi, Imam Ahmad bukan hanya membela kitab Allah, bahkan berkhidmat untuk kitab Allah. Kerana Imam Ahmad, dia menulis dalam tafsir, dan dalam masa yang sama dia ada kitab dalam Nasikh wal Mansukh, membicarakan tentang ayat-ayat yang dimansuhkan di dalam Al-Quran dan ayat yang memansuhkan ayat yang lain di dalam Al-Quran. Dia juga menulis kitab Al-Muqaddam wal Mu'akhar, berkhidmat untuk Al-Quran. Bukan hanya sekadar itu, kata Ibnul Jauzi, ada kelebihan yang lain yang Allah Ta'ala beri kepada Imam Ahmad. Bila mana Imam Ahmad direzekikan oleh Allah mempunyai kepakaran dalam hadis, maka dia menulis musnad. Yang mana musnad Imam Ahmad tulis, pilih 30,000 hadis daripada 700,000 sanad yang dia hafal dan dia jumpa. Bahkan Abu Zur'ah kata apa? Abu Zur'ah kata berbelah ribu. Masa Imam Ahmad mati, kitab dia berbelah ribu. Kalau nak letak dalam karung, bukan karung, dia kalau kita atas himar tu, belah sini ada bakui, belah sini ada bakui, dia panggil apa dalam bahasa Berlis? Himla kan? Himla dalam bahasa Arab. Himla ba'ir dia tulis. Berpuluh ribu, kata Abu Zur'ah, semuanya hadis. Dan Abu Zur'ah kata, ajaib, semua hadis-hadis yang ada dalam kitab ini, Imam Ahmad menghafalnya. An zahri qalb, menghafalnya dalam jiwa, dalam dada dia. Hebat Imam Ahmad. Sebab itu Ibnul Jauzi dia nakal sikit lah. Dia banding pula antara Musnad Ahmad dengan Muwatta' Malik. Dia kata Muwatta' tebal mana? Maksud nak kata, dari sudut tu nampak ketokohan Imam Ahmad tu lebih terkedepan lah. Baik. Bukan hanya Imam Ahmad menulis dalam hadis, dalam mutun ataupun dalam riwayatul hadis, dia bukan hanya riwayat hadis, dia juga ada kitab lain. Dia ada kitab Al-Ilal wa Ma'rifatul Rijal, membicarakan tentang perawi-perawi hadis. Sehinggakan anak murid kepada Imam Ahmad bercerita, dia kata, Imam Ahmad ni bila ditanya tentang perawi, dia jawab perawi tu, dia jawab dalam masalah jarh wa ta'dil, kama yaqra'u surat al-fatihah. Dia jawab, orang tanya dia, perawi ni macam mana? Perawi ni da'if. Perawi ni macam mana? Perawi ni munkarul hadis. Perawi ni macam mana? Matruk. Perawi ni macam mana? Kazzab. Dia ingat perawi-perawi yang sangat ramai, sama ada pada zaman dia ataupun sebelum daripada zaman dia, seolah-olah dia membaca Al-Fatihah, yang mana kita ni jarang lupa Fatihah. Begitulah hafalan Imam Ahmad yang hebat. Dan bukan hanya sekadar tu juga, dia bukan hanya menghafal hadis, dia bukan hanya menghafal perawi, dia juga menghafal fatwa-fatwa para sahabat. Aqwalu sahabah dia hafal, af'alu sahabah pun dia hafal. Maka sebab itu Ibn Aqil yang bermazhab Hambali, dia kata, man qala innahu laysa bifaqih faqad kana jahila. Sesiapa yang mengatakan Imam Ahmad ini bukan faqih, bukan ahli fiqah, maka dia tu sendiri jahil. Kerana Imam Ahmad banyak pandangan-pandangan dia dalam fiqah yang diriwayatkan dalam kitab-kitab mazhab dia. Di antara ketokohan Imam Ahmad dalam fiqah, orang pernah tanya dia dalam masalah seorang lelaki yang nazar nak tawaf dekat Kaabah merangkak. Maksudnya nak tawaf dekat Kaabah dalam keadaan empat kaki lah. Macam mana nak buat ni Imam Ahmad? Imam Ahmad kata, janganlah. Satgi hang jadi macam binatang pula. Jadi hang tawaf dua kali. Jadi ala arba' juga. Kali pertama tu tawaf guna dua kaki, kali kedua pun tawaf guna dua kaki. Maksudnya tawaf menggunakan empat kaki. Itu faqihnya Imam Ahmad menyelesaikan masalah fiqah orang yang bertanya pada dia. Baik. Tu cerita serba sedikit tentang biografi Imam Ahmad. Cumanya saya nak cerita sikit tentang usul mazhab Hambali. Bila kita cerita bab mazhab, kena tahu dulu apa beza mazhab ni dengan mazhab ni. Yang membezakan, dah tentulah beza tu di lapangan kan,
Tapi perbezaan di lapangan itu sebenarnya berasal daripada usul yang berbeza. Kalau mazhab Hanafi tadi dalam bab hadis ahad, dia tak terima kalau hadis ahad tu bercanggah dengan qiyas. Kalau hadis ahad tu bercanggah dengan kaedah yang umum, dia tak terima, kecuali kalau perawinya faqih. Demikian yang disebut dalam kitab usul fiqh Hanafi. Imam Malik pula dia kata hadis ahad tidak diterima apabila bercanggah dengan Al-Quran ataupun tidak diamalkan oleh amalan ahli Madinah sebelum daripada dia. Tapi Imam Ahmad juga dia ada usul mazhab dia yang tersendiri. Yang pertama, Imam Ahmad berpegang dengan Quran dan sunnah. Nas. Yang ni semua mazhab sepakat lah. Bila sunnah itu sahih, bila ada ayat Al-Quran, maka Imam Ahmad tidak akan pergi cari lagi fatwa yang lain. Sebab itu Imam Ahmad tolak pandangan beberapa orang sahabat. Dia tolak pandangan Talhah yang mengatakan orang yang suami yang bersama dengan isterinya tapi tak inzal. Dia bersama tapi tak ada nak inzal. Ni dipanggil iksal. Kalau sampai habis dipanggil inzal. Kalau tak habis dipanggil iksal. Ada beberapa orang sahabat antaranya Talhah berfatwa kalau tak inzal, maksudnya tak keluar air mani, maka pada masa tu tak wajib mandi. Imam Ahmad tolak fatwa ni kerana hadis sahih daripada Aisyah yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam kata idza jalasa baina syu'abihal arba thumma jahadaha faqad wajabal ghusl. Apabila seorang suami ataupun lelaki duduk, macam nak terjemah lah, nak bagi nampak tak lucu sangat. Maksudnya duduk betul-betul di atas anggota lipatan yang empat. Kemudian dia bersungguh, maka wajib dia mandi. Sama ada keluar ataupun tidak inzal itu, wajib mandi. Hadis sahih. Maka Imam Ahmad tolak fatwa sahabat. Nampak? Maka sebab itu tuan-tuan jangan heran kalau ada mazhab yang bercanggah dengan hadis sahih, ada mazhab lain ambil hadis sahih, kita tak pakai mazhab yang ni, jangan terkejut. Kerana Imam Ahmad tolak fatwa orang yang lebih besar daripada mazhab, sahabat Nabi, mengaji dengan sahabat. Dia kata tak boleh, kita ambil hadis. Nasib baik tak ada kaki taksub zaman tu. Kalau ada kaki taksub zaman tu, dia akan kata, hey, Ahmad, kau hebat sangat kepada Talhah. Talhah tu apa, ahad minal mubasyarina bil jannah, seorang daripada 10 orang yang dijamin syurga. Tapi dalam masalah fiqah ni, masalah akademik, kita nilai hujah. Tu satu lah, nombor satu. Nombor dua, Imam Ahmad dia berpegang dengan ijma'. Dia berpegang dengan ijma'. Cuma ijma' yang dia pegang ni ijma' yang betul-betul ijma'. Dakwaan ijma' dia tak pakai. Dia senang kan, kadang-kadang bila kita nak bahas ni, nak bagi orang diam, dalam masalah ni ada ijma'. Ijma' mana? Ijma' ulama' mazhab Syafi'i. Yang tu bukan ijma', yang tu kesepakatan saja. Di ijma' ni seluruh fuqaha setuju, baru nama ijma'. Sebab itu Imam Ahmad kata ijma' ni berlaku, yang senang nak berlaku pada zaman sahabat lah. Lepas daripada tu, manid da'al ijma' faqad kadhib. Sesiapa yang mendakwa berlakunya ijma' selepas zaman kemudian, faqad kadhib, maka dia bohong biasanya. Kerana ijma' sangat sukar untuk berlaku di zaman kemudian, sangat sukar untuk berlaku. Dan Imam Ahmad juga bila mana dia pakai nas Quran, dia pakai sunnah, dia pakai ijma', ijma' pun tak ada, dia akan ambil fatwa sahabat. Selagi mana sahabat itu pandangan dia tidak ada mukhalif, tidak ada yang bercanggah dengan dia, dia akan pakai. Dia tak macam mazhab Syafi'i yang mana mazhab apa ni, qaul sahabi bukan hujah. Tapi Imam Ahmad dia ambil bila mana tidak ada mukhalif, bila mana tidak ada yang bercanggah dengan sahabat tu daripada sahabat yang lain, tak bercanggah dengan sahabat tu, tidak diketahui ada percanggahan pendapat dalam masalah tu,
Imam Ahmad akan ambil pandangan sahabat tu. Tapi kalau sahabat berbeza pendapat dalam masalah tu, Imam Ahmad akan pilih pandangan sahabat yang dekat dengan Quran dan Sunnah. Kemudian yang ni special sikit, Imam Ahmad Hanbali. Apa dia? Yang mana Imam Ahmad dia akan memakai hadis daif dengan syarat. Ini saya nak urai lebih sikit lah. Imam Ahmad sebagai satu mazhab yang terkenal memakai hadis daif, berhujah dengan hadis daif, walaupun dalam masalah fiqah, dalam masalah fadailul amal memang Imam Ahmad pakai lah, tapi dengan disiplin. Yang pertama, Imam Ahmad pakai hadis daif ni, syarat pertama, hadis daif tu hadis daif yang ringan. Dia bukan hadis mungkar, dia bukan hadis muttaham, dia bukan hadis yang terlalu daif, dia hadis daif ringan. Seumpama hadis mursal, hadis sanad terputus, ataupun perawi dia ada masalah sikit. Sebab itu Imam Ahmad kata, al-hadisul daif ahabbu ilayya min ra'yir rijal. Hadis daif lebih aku suka daripada menggunakan qiyas. Syekhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, dia cuba untuk mentafsirkan maksud Imam Ahmad ni dengan dia mengatakan, oh sebenarnya maksud Imam Ahmad ni bukan hadis daif, tapi hadis hasan li ghairi. Kerana pada zaman Imam Ahmad, hadis ni imma sahih wa imma daif. Hadis pada zaman Imam Ahmad sama ada sahih ataupun daif. Bila masuk zaman Imam Tirmizi, baru dia masyhurkan hasan, istilahi pada istilah. Tapi pada zaman awal, istilah hasan tidak begitu glamour. Sebab itu hasan ada banyak makna. Kalau baca Daraqutni kata hasan, jangan ingat hasan di sisi ulama akhir. Beza hasan Daraqutni dengan hasan kita. Hasan Saqqah lagi beza. Syekhul Islam dia kata hadis daif yang Imam Ahmad masukkan tu hadis hasan li ghairi, kerana pada zaman tu tidak ada partition yang jelas lagi. Hasan li ghairi masuk dalam hadis daif, hadis hasan li zatih masuk dalam hadis sahih. Sebab itu kalau tengok Sahih Ibn Hibban ada hadis hasan li zatih, Ibn Hibban masukkan, sedangkan hadis kitab hadis tu sahih, Sahih Ibn Hibban. Tapi oleh kerana zaman dia, hadis hasan li zatih termasuk dalam hadis sahih, sebab tu dia masukkan juga. Tapi pandangan Syekhul Islam Ibn Taymiyyah ini tidak begitu tepat, kerana kita melihat walaupun ada bukti sebenarnya, Imam Ahmad dia kata, aku ambil riwayat Amr bin Shu'aib, selagi mana tidak ada hadis yang lain dalam bab itu. Sedangkan hadis Amr bin Shu'aib sebenarnya hadis hasan. Jadi Imam Ahmad ada bukti lah, tapi tak begitu kuat pandangan Ibn Taymiyyah ini. Kerana kalau kita tengok dalam fatwa Imam Ahmad, dalam pandangan-pandangan mazhab Imam Ahmad, memang Imam Ahmad ada pakai hadis daif, daif ringan. Bila? Yang pertama, bila mana dalam bab tersebut tidak ada hadis yang lain, hanya ada hadis tu. Contohnya macam Imam Ahmad ditanya tentang hadis larangan potong pokok bidara. Larangan potong pokok bidara ni di sisi Imam Ahmad dia daif, kerana tak sampai jalan yang lain mungkin pada dia, maka dia daifkan. Tetapi ada ulama-ulama yang datang kemudian, mereka sahihkan hadis ni, man qata'a sidratan fi falah, kan? Siapa yang potong pokok di pertengahan padang pasir yang tak ada hak, dia masuk potong sahaja je, sawaballahu ra'sa wajahu ila nar, maka Allah Ta'ala akan palingkan mukanya ke neraka. Hadis riwayat Abu Daud. Imam Ahmad pakai hadis ni walaupun pada dia hadis ni adalah daif. Apa sebab? Imam Ahmad kata tak ada hadis lain dalam bab ni, maka aku pakai. Itu satu. Nombor dua, Imam Ahmad akan pakai hadis daif yang mana hadis daif itu disokong oleh amalan ulama seluruhnya. Bila mana keseluruhan ulama memakai hadis itu, maka Imam Ahmad ambil walaupun dia daif. Seperti hadis Ghailan, yang mana dia masuk Islam, dia ada 9 orang, 10 orang isteri. Nabi suruh pilih 4, ceraikan yang lain.
Pada Imam Ahmad dia dhaif, tapi Imam Ahmad kata aku pakai kerana amalan ulama berada di atas hadis ni. Mana ulama pakai hadis ni? Dan yang ketiga, Imam Ahmad pakai hadis dhaif bila mana dia nak berhati-hati. Ihtiyatan, berhati-hati. Berhati-hati ni maksud dia kalau buat pun tak ada masalah, lebih berhati-hati lah. Imam Ahmad suka yang tu. Contohnya macam hadis orang perempuan haid boleh tak baca Quran? Kan hadis tu datang daripada Ismail bin Ayyash, yang mana dia Ismail bin Ayyash kalau dia riwayat daripada orang selain daripada Syam, dia dhaif. Maka riwayat tu bukan daripada orang Syam, dia riwayat daripada orang lain, maka dhaif. Imam Ahmad kata tak apalah, ihtiyat, aku berjaga-jaga. Jadi orang haid, perempuan haid ni tak payah baca lah pada mazhab Hanbali. Walaupun mazhab lain tidak bersetuju dengan pandangan Imam Ahmad dalam masalah ni. Maka sebab tu kita kata dalam mazhab ni, dalam isu ni, mazhab Ahmad bin Hanbal agak sedikit unik. Dia mendahulukan hadis dhaif dengan disiplin yang saya bagi tahu tadi, melebihi daripada qiyas. Dan bila mana tidak ada hadis dhaif dalam sesebuah bab, tak ada langsung hadis dhaif ringan. Yang ada hadis mungkar, yang ada hadis matruk, Imam Ahmad tak pakai dah hadis tu. Imam Ahmad pergi pula kepada qiyas. Cuma kalau mazhab Hanafi banyak guna qiyas, mazhab Hanbali ni dia sangat kurang guna qiyas. Maksudnya dia terkesan pada Hanafi tapi sikit lah. Mungkin kerana dia belajar dengan Imam Syafi'i, maka sikit dia pakai qiyas tu indad darurah. Bila darurat saja dia pakai. Bila terlalu terdesak baru dia pakai. Kalau tak terdesak dia tak pakai. Cumanya tuan-tuan, bila kita sebut tentang mazhab Hanbali, ada masa lagi? Sikit lagi. Bila orang sebut tentang mazhab Hanbali, kadang-kadang kita terbayang dalam kepala kita ni mazhab Hanbali ni satu mazhab yang keras. Tambah Dr. Mazli sebut tadi, Hanbali hari ni orang panggil Salafi. Balik pada Madinah, ini semua hotel-hotel keras belakang ni. Ini semua pandangan dia keras, dia kata kan. Sebenarnya tak juga. Kalau kita tengok mazhab Hanbali, kadang-kadang kita tengok mazhab Syafi'i keras lagi. Contoh, saya bagi contoh. Tai binatang yang boleh dimakan dagingnya, najis ke tak najis? Tai ayam najis tak? Tuan-tuan, tai ayam najis tak? Najis lah. Mazhab Syafi'i kata najis. Berdasarkan hadis yang Nabi diberikan dengan tai haiwan, Nabi kata haza riksun. Nabi tak ambil, Nabi nak istinja. Nabi suruh sahabat pergi cari batu. Sahabat tu pergi cari 3 biji batu, tak jumpa. Jumpa 2 biji, satu lagi tai kering. Nabi ambil 2 biji tu, Nabi kata yang tai kering ni riksun. Maka mazhab Syafi'i tafsir riksun tu maksud dia najis. Maka semua tai haiwan najis. Hanbali dia kata dah, kita kena tengok jugalah tai binatang tu yang najis ni, bila mana tai binatang yang daging dia tu haram makan baru najis. Tapi kalau tai binatang tu daging dia kita boleh makan, halal makan, tai lembu, maka tai lembu tak najis, tai ayam pun tak najis. Siapa punya mazhab? Hanbali. Berdasarkan hadis Uraniyin dalam Sahih Bukhari, yang mana kaum Uraniyin datang ke Madinah lepas tu sakit, jumpa Nabi. Dia kata macam mana ni kami sakit? Nabi kata pergi minum susu unta dan campur dengan air kencing unta. Itu kaedah ataupun dalil yang mazhab Hanbali ambil. Dia kata oleh kerana unta ni Nabi bagi minum air kencing, dia campur susu dia, dan unta ni daging dia halal untuk dimakan, maka tai unta, air kencing unta halal. Tak najis. Maksud dia boleh lah. Ringan mazhab Hanbali. Kita dengar pun macam geli kan, melugai kan. Ringan mazhab Hanbali. Begitu juga Hanbali dalam masalah orang yang salat tanpa tak boleh, dia katalah dia tak mampu nak ambil wuduk, dia tak mampu nak bertayamum, dia sakit. Dia tak mampu nak ambil wuduk, dia tak mampu nak bertayamum. Apa perlu dia buat pada masa tu? Kalau ikut mazhab Syafi'i kata apa? Perlu solat tak? Solat. Perlu ganti tak? Bila sehat nanti? Kena ganti. Hanbali kata solat dan tak payah ganti. Mana lebih ringan? Orang yang solat, kat baju dia ada najis, dia tak sedar.
lepas-lepas salat baru tengok ada najis, perlu ulang tak? Hambali kata tak perlu ulang. Syafi'i kata kena, kena ulang. Mana lebih berat? Syafi'i. Cuma kita bukan nak banding yang mudah dengan tak mudah, cuma kita nak tahu, kita nak bagi tahu dalam beberapa isu mazhab ini ada mudahnya, tapi dalam perkara yang lain ada sukarnya. Begitulah fuqaha Islam, mereka mencari kebenaran dalam setiap perkara. Jadi cukup dulu untuk round yang pertama ni. Wallahu ta'ala a'lam. Terima kasih kepada doktor yang telah menerangkan ingat panjang lebar lah, sebab dia dapat tauliah hari perlih pada malam ni. Kita nak, saya nak mungkin nak patah balik lah kepada Dr. Mazli. Doktor, bila tadi Dr. Ruzami kongsi kepada kita tentang kelebihan dalam mazhab Imam Ahmad bin Hanbal, banyak yang dikongsikan oleh beliau. Jadi mungkin Doktor nak tambah sikit, bagaimana pula Doktor dulu keistimewaan tentang mazhab Imam Malik rahimahullah. Fadhal faham. Hello. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Dia bila sebut tentang mazhab Imam Malik, dia kebanyakan mazhab Imam Malik pada hari ini kalau kita lihat lebih kepada sahabat-sahabat kita yang berada di pada Afrika dan juga yang berada di Timur Afrika lah. Kalau di belah negara Arab, hanya negara Emirates UAE, di Dubai, di Abu Dhabi tu. Dia bukan mazhab popular lah kalau di Asia Tenggara ni ataupun di kawasan ya India semua tu. Jadi dia agak menarik, mazhab Imam Malik yang berasal daripada Hijaz itu, yang kemudian telah hilang penyokongnya kepada anak muridnya Imam Syafi'i, dan untuk ahli hadis lebih cenderung kepada mazhab Hanbali, dia telah beralih ke kawasan Afrika daripada Mesir yang telah disebutkan tadi oleh apa Datuk Mufti tadi. Bila mazhab Imam Syafi'i mula berkembang di Mesir, dia mula pergi ke kawasan bahagian Maghribul Arabi ataupun sebelah, kita panggilkan sebelah apa tu, Barat Arab, yang lebih rujuk kepada kawasan utara Afrika seperti Libya, seperti Algeria, Tunisia, Morocco, dan mendapat pusat yang kuat sewaktu umat Islam berada di Andalus. Kerajaan Andalus waktu tu mazhab rasminya adalah mazhab Maliki, terutamanya selepas mazhab Zahiri yang diasaskan oleh Ibn Hazm telah berjaya dipatahkan oleh Ibn Arabi Al-Qadhi yang bermazhab Maliki. Beliau telah memberikan tamparan hebat kepada mazhab Az-Zahiri yang pernah satu ketika menjadi mazhab yang famous ataupun masyhur di Andalus. Okey. Jadi kalau kita lihat mazhab Maliki itu perkembangannya agak menarik. Kerana apa? Kalau Imam Malik, buku beliau yang menjadi rujukan kepada mazhab Maliki ada dua. Pertamanya kitab Muwatta yang kita telah sebutkan tadi dan dibincangkan oleh para ulama adalah, adakah kitab Muwatta ini kitab hadis mata-mata kah ataupun dia hidak kitab hadis dan juga kitab fiqah. Tadi apa Ibnul Juzi yang bandingkan kitab apa tu Musnad Imam Ahmad dengan kitab Malik. Tapi satu perkara yang tak ada dalam kitab Musnad yang Ibn Juzi tak sebut, yang ada dalam kitab Muwatta ialah silsilah Zahabiyah yang ada dalam kitab Al-Muwatta, iaitu dia punya sanad direct pada Rasulullah SAW, daripada Malik, daripada Nafi', daripada Ibn Umar kepada Rasulullah SAW. Itu memang direct yang tak ada dalam kitab apa Musnad. Kat situ kekuatan antara kitab Malik yang pertama. Dan yang keduanya, kitab Muwatta ini dihimpunkan juga fatwa-fatwa sahabat dan fatwa-fatwa tabi'in yang dibincangkan. Kadang-kadang ada di kalangan tabi'in tu direct terus kepada Rasulullah SAW, terutamanya dalam riwayat-riwayat daripada Sa'id bin Musayyib dan juga ramai lagi syekh kepada Imam Malik yang dia direct kat situ. Yang mungkin ada orang bincangkan ni mursal tak mursal, tetapi bagi Imam Malik, oleh kerana dia berguru direct kepada tabi'in ini, dia letakkan siqah bahawa tabi'in ini langsung pergi kepada Rasulullah SAW walaupun tanpa disebut sahabat. Okey, tak apa, itu kitab Muwatta. Jadi ada dalam mazhab Malik, dia kata ini kitab Muwatta ni bukan hanya kitab hadis tetapi juga kitab fiqah, yang dekat situ hanya orang yang memahami
dan berguru dengan Imam Malik dapat faham kenapa ada kitab fiqah. Ada satu tradisi berguru dengan Imam Malik ini, dia menarik. Hatta mazhab Malik sampai hari ini, saya hanya perasan bila kita berguru dengan orang mazhab Malik, tok-tok guru mazhab Malik, bila kita baca kitab Muwatta' ataupun mengajarkan kitab fiqah, tangan dia macam, akan mengajar macam gini. Saya ingat kan dia, depa sengaja kelaku depa lah orang Sudan kan. Tapi bila dia, ini semua Tok Syekh Malik gitu. Rupa-rupanya itu tradisi yang mereka riwayatkan, Imam Malik mengajar macam gitu tangannya. Diwarisi sampai hari ini. Jadi bila melihat kepada kitab Muwatta' begitu juga, mereka tidak melihat kepada hadis, kepada kitab Muwatta' itu saja. Bila kita mengaji kitab Muwatta' berdasarkan tradisi Imam Malik, rupanya di situ ada beberapa manhaj Imam Malik dalam fiqah yang beliau bawa kat situ. Dan kitab kedua Imam Malik yang agak terkenal ialah kitab apa? Al-Mudawwanah. Yang dekat situ memang dia kumpulkan fatwa-fatwa Imam Malik berkaitan fiqih yang diriwayatkan oleh anak murid dia pelbagai, Al-Qasim, Sahnun dan sebagainya. Mereka semua mencarahkan dan juga mengumpul dengan riwayat yang berbeza. Cuma bila pergi kepada mazhab Imam Malik, dia menjadi terkenal bukan melalui kitab Muwatta' dan juga kitab Mudawwanah ini, tetapi dia terkenal dengan penulisan-penulisan imam-imam apa, imam-imam mazhab Maliki yang berada dekat Andalus ataupun yang berada di Maghribul Arabi ataupun berada di kawasan-kawasan Afrika Utara tadi. Sebab itu kita lihat antara kitab mazhab Maliki yang paling terkenal dan digunakan oleh ramai orang ialah kitab Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid yang ditulis oleh Ibn Rushd Al-Hafid yang merupakan seorang faqih dan seorang ahli falsafah. Satu keistimewaan mazhab Maliki bila dia sampai ke Andalus, bila dia sampai ke utara Afrika, kebanyakan ulama dalam mazhab Imam Malik ini boleh menggabung jalinkan di antara ilmu falsafah dan juga mazhab Maliki. Sebab itu ramai di kalangan ahli falsafah mazhab Maliki itu, ahli falsafah di kawasan Maghribul Arabi dan Andalus merupakan juga apa tu, imam dalam mazhab Maliki. Dan antara kitab lain yang juga ditulis oleh imam mazhab Maliki, Maliki juga kitab Ahkamul Quran oleh Ibnul Arabi Al-Qadhi dan juga Imam Al-Qurtubi yang tulis Tafsir Al-Qurtubi, yang merupakan antara kitab rujukan siapa yang ingin mengaji tafsir berkaitan hukum hakam fiqah daripada Al-Quran. Kita lihat kitab tafsir banyak kan, kitab tafsir Ibn Kathir, At-Tabari yang merupakan kitab ma'thur, tetapi perbincangan berkaitan fiqah banyaknya ditulis di dalam mazhab Malik yang kita sebutkan tadi, Ahkamul Quran dan juga Tafsir Al-Qurtubi. Dan agak menarik lagi kalau kita lihat dalam mazhab Imam Malik, terhasilnya daripada konsep mengambil maslahah dan melihat kepada siapa ni uruf, maka terhasilnya pada hari ini ilmu yang dipanggil sebagai ilmu maqasid, maqasidus syariah, yang pada asalnya mungkin bukan daripada mazhab Malik pun, asalnya lebih dikembangkan oleh imam-imam mazhab Syafi'i, Al-Imam Al-Juwayni contohnya, dan diperkembangkan oleh Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Al-Mustasfa, Ibnu apa ni, Ibnu Abdul Aziz kan, Al-Aiz bin Abdul Salam dan Ibnu Daqiq Al-Ain, mereka memperkembangkan apa ni maqasid syariah. Tetapi dia menjadi terkenal apabila Al-Imam Asy-Syatibi tulis kitabnya Al-Muwafaqat dengan menggabung jalin kan manhaj Imam Malik dengan manhaj Imam Abu Hanifah. Dia gabung dua tu, tetapi menjadi lebih terkenal selepas itu di kalangan ulama-ulama Maliki pada kurun ke-19 dan kurun ke-20, seperti Ibn Badir, seperti Ibn Ashur terutamanya dan lain-lain lagi. Satu keistimewaan tentang mazhab Imam Malik ini, ketika ini satu perkara yang baru ni saya berbincang dengan siapa ni, separuh sahabat-sahabat kita yang begitu radikal dan dengan mudah dia kata ini segala teori apa hukum hakam sistem ini daripada kafir. Kita berpegang dengan hukum hakam Islam. Cuma saya tanya pada dia, tahu tak kita undang-undang Perancis yang hari ini yang dipanggil sebagai civil law
Dia kalau undang-undang Inggeris dia panggil common law, undang-undang Perancis dia panggil civil law, yang terbentuk banyaknya di waktu zaman Napoleon ataupun selepas Napoleon, kan? Itu dibentuk berdasarkan manhaj Imam Malik. Apabila Napoleon ambil mazhab, buku-buku apa mazhab Maliki, bawa pergi Perancis dan diterjemahkan ke bahasa Perancis, terutamanya kitab Muwatta yang merupakan kitab hadis pertama diterjemahkan ke bahasa-bahasa Perancis, dan daripada roh mazhab Maliki itu, manhaj mazhab Maliki, maka dijadikan kepada apa tu, undang-undang Perancis. Begitu juga kalau kita nak lihat apa tu, kadang-kadang bila orang cakap ini orang putih ni, ini pandangan kapi, pandangan sistem. Sebab tu Malik, apa, Malik bin Nabi, salah seorang daripada pemikir Algeria, juga mazhab Maliki, bila dia katakan isu demokrasi contohnya, apa isu demokrasi ni lahirnya daripada rahim Islam, ya? Tetapi berkembang dan membesar dekat barat, dan bila datang balik ke tempat Islam kita panggil dia kapi. Ataupun sepuluh katakan benihnya daripada umat Islam ditanam berkembang kat barat, bawa balik ke tempat Islam dia tak mau terima benda tu. Walhal asalnya, sebab orang barat ni asal dia zaman kegelapan Eropah, mana ada apa-apa. Mereka banyak belajar daripada negara Islam, daripada manhaj, sampaikan dalam agama Yahudi sendiri pun hari ini teknik belajar akidah dalam agama Yahudi banyak mereka terpengaruh dengan ilmu kalam yang dipopularkan oleh umat Islam. Okey, itu antara kelebihannya. Dan antara kelebihan dalam mazhab Maliki ini yang menarik, ya, disebutkan oleh Imam apa tu Asy-Syatibi juga dalam kitab Muwafaqat, satu konsep yang dibawa oleh Imam Malik yang di, Imam Malik tak, ini bukan konsep dibawa Imam Malik, tetapi satu konsep yang mereka pelajari daripada manhaj Imam Malik dan dipopularkan oleh imam-imam dalam mazhab Maliki ialah konsep mura'atul khilaf, meraikan khilaf. Mereka pelajari apabila Imam Malik, ni Imam Malik dia punya tawaduk, dia dalam mazhab dia kalau masuk masjid selepas waktu asar dia tak perlu solat tahiyat masjid, yeah. Dia bertentangan dengan mazhab Syafi'i lah gitu. Jadi dia sekali duduk, bila dia duduk tiba-tiba ada seorang orang muda lah, dia katakan riwayat tu budak, kata Imam, dia cakap ke Imam Malik, dia kata solat tahiyat masjid. Jadi Imam Malik pun bangkit solat tahiyat masjid, duduk. Anak murid dia terkejut, dia kata Imam Malik kenapa solat ikut mazhab tuan tak boleh? Dia kata aku takut bila orang suruh aku solat aku tak mau solat. Jadi kat situ anak-anak murid Imam Malik fahamkan bahawa itu merupakan mura'atul khilaf dalam mazhab Malik, dan dibincangkan panjang lebar dalam kitab Muwafaqat Imam Syatibi. Dan saya sendiri pernah tanya dengan apa tu Tok Syekh saya lah yang mengajarkan Muwafaqat tu, dia mazhab Maliki, tanya macam mana Syekh dalam kes mu'aratu khilaf. Rupanya dalam mazhab Maliki ni kalau dia pergi kat tempat lain yang tempat lain tu mazhabnya bukan Maliki, mura'atul khilaf, meraihkan khilaf, dia akan ikut mazhab sempat dia tu walaupun dia sendiri lain. Okey, itu kelebihan. Kita nak cerita apa kelebihan mazhab Maliki. Kebanyakan fiqah Maliki yang dikembangkan di Andalus, dia agak berbeza dengan mazhab lain apabila di Andalus ini, Andalus sebuah kota yang kosmopolitan. Ada ramainya Yahudi, ada ramainya Kristian dan ada ramainya penganut agama lain. Jadi pada waktu itu mereka hidup bersama. Bila hidup bersama, banyak fatwa-fatwa di dalam mazhab Maliki yang dibentuk kat sana, dia banyak fatwa bagaimana nak berhubung, bagaimana nak berinteraksi dengan bukan Islam. Sebab itu kadang-kadang mazhab Maliki ini dia lebih popular kat kawasan barat. Banyak fatwa-fatwa dalam mazhab Maliki yang lebih selesa. Contohnya, sebagai contoh, antaranya kenajisan anjing. Dalam mazhab Maliki, bila dia lihat hadis, dia tidak akan lihat hadis bahawa okey, hadis ni maksudnya wajib, sunat, harus, itu saja. Kalau ada suruhan dalam sebuah hadis, dia tak kata sama ada sunat ataupun harus ataupun wajib saja. Tetapi dalam mazhab Maliki dia lihat pelbagai peringkat. Adakah suruhan tersebut sebagai galakan, sebagai pengajaran, sebagai untuk pelbagai peringkat. Jadi dalam kes itu, bila dia lihat hadis yang berkaitan
kalau dalam Sahih Bukhari itu, jikalau lihat apa anjing jilat bekas kita basuh 7 kali dan sekali dengan tanah, dia kata itu tidak wajib dan itu tidak juga sunat, tetapi itu Nabi bagi sebagai galakan saja. Dan lebih ada, ialah kalau dalam mazhab Abu Hanifah langsung dia tolak kerana dia kata orang yang meriwayatkan hadis itu sendiri tak beramal, Abu Hurairah. Tapi dalam mazhab Maliki dia kata itu bukanlah satu yang kata wajib dan itu tidak menjadikan jilatan anjing itu sebagai najis. Ya. Jadi kesannya apa? Kalau kita lihat berkaitan dengan anjing, yang paling ringan berhadapan dengan anjing ialah mazhab Maliki. Sebab tu kalau kita pergi ke kawasan utara Afrika, ataupun kalau kita pergi jumpa dengan kawan-kawan kita yang siapa tu bermazhab Maliki, kalau mereka bela anjing itu biasa, itu tak jadi. Sebab tu kadang saya pernah cakap lah kat sahabat-sahabat kita yang berdakwah kepada orang asli ni dengan anjing tak dapat dipisahkan. Bukan apa, sebab mereka hidup dengan nature, mereka dekat dengan alam sekitar. Pernah saya pergi kat tempat orang asli, dia kata anjing belu dia nak jaga, kalau tidak orang duk kacau ambil apa ni masuk rumah perompak dan sebagainya. Dan ada pendakwah kita pula pergi masuk ke dalam orang asli, dia islamkan, alhamdulillah. Lepas sebulan dia main lagi, dia tengok anjing duduk ada kat rumah kawan tu, dia cakap dengan orang asli, eh kalau dah masuk Islam tak boleh bela anjing. Dia kata aku masuk Islam tapi anjing aku tak masuk Islam, dia kata. Jadi dalam kes ni saya pernah cakap lah kat pendakwa-pendakwa, kalau boleh kasih mereka mazhab Maliki lah, senang cerita. Kamu nak paksa dia ikut mazhab Syafi'i, sekarang dia lari pergi ikut Kristian lagi teruk. Mura'ah khilaf lah kat sini. Kita belajar pada mereka mura'ah khilaf, kasih mereka mazhab Maliki lah. Dan begitu juga sahabat-sahabat kita yang duduk kat luar negara, kadang-kadang masuk Islam. Bila masuk Islam, mak pak mereka masih belanjing. Kan? Ataupun ialah banyak keadaan-keadaan tertentu, kasih mereka mazhab Maliki lah, senang cerita. Yang keduanya berkaitan dengan makanan. Ni sebut macam ni ramai pula nak masuk mazhab Maliki ya, nak belanjing ya. Tak, bukan. Ini mura'ah khilaf pada, atau orang Siam kat sini. Kalau dia masuk Islam, kan? Dia masuk Islam tapi dia punya keluarga dok belanjing dan sebagainya. Tak usah kita nak dok beratkan gitu sampai dia tak boleh balik rumah mak dia dan sebagainya. Itu kacau tu, Islam jadi sempit. Apa salah kita kata, tak apalah kes ni ambil mazhab Maliki bab ni. Jadi tak perlulah hang balik daripada rumah mak hang nak kena mandi apa? Mandi tanah pula satu badan semua. Ha. Begitu juga dengan bila makan kan, bekas makan apa semua. Dia balik untuk mazhab Maliki bab ni banyak memudahkan sahabat-sahabat kita yang revert, yang masuk Islam, nak berhadapan dengan keluarga mereka yang bukan Islam. Yang keduanya bab makanan. Dalam mazhab Maliki ayat depa berpegang, selain daripada babi, selain daripada bangkai, bangkai ini maksudnya binatang yang tak disembelih, itu semua tak haram, makruh. Kalau dalam mazhab Syafi'i kan kita keras sikit, yang dua alam haram, yang apa ada taring haram, yang ada apa cengkam haram, najis depa pun dia jadi haram. Tapi dalam mazhab Maliki dia kata selain daripada babi dan selain daripada yang tak disembelih, itu halal. Dan kalau dia tanya pun, dia kata, dalam banyak benda dia kata makruh saja. Dia tak sampai kata haram. Ibnu Qayyim Al-Jauziyah kata Imam Malik ni dia tawaduk, dia tak berani tak, nak kata selain daripada diharamkan dalam Quran tu haram. Tapi maksudnya haram. Tapi tak, dalam mazhab Maliki, bila kita ngaji mazhab Maliki, memang ikut mazhab Maliki dia kata benda yang diharamkan yang dalam Quran tu saja. Daman masfuhan, iaitu darah yang mengalir. Yang keduanya uhilla li ghairillah bi, yang tak disembelih, dan juga apa tu lahma khinzir, daging babi. Selain daripada tu, sama ada dia kata makruh kerana hati kita tak suka makan, kerana tak gamak nak makan, ataupun benda tu halal. Sebab tu kalau kita pergi dekat kawasan macam Morocco dan sebagainya, depa makan siput babi. Depa makan segala binatang dua alam yang kita tak makan. Dekat Hanafi pula dia punya syadid, binatang pencengkerang dua alam pun depa tak makan. Kan? Segala, tapi depa jual dekat Pakistan. Dekat kedai mamak. Depa tak makan tapi depa jual apa ketam semua. Okey. Mazhab Maliki, makanlah ikut suka hang.
Sebab tu kalau kita pergi kat Perancis, orang Islam ni kadang dia makan katak. Ikut mazhab Maliki. Jadi saya pernah teringat anak saya kata, alangkah indahnya kalau Malaysia ini mazhab Maliki. Tapi bukan kerana kelapak sangat nak makan katak. Tak, abang kata banyak benda-benda lain kadang-kadang kita wallahualam bisawab, tapi pada saya kadang ada separuh benda tu bukan, kalau kita kata halal nak makan pun tapi hati tak gamak nak makan. Okey. Dan Ustaz Salman tanya saya, buaya boleh makan ke tidak? Saya kongsi sikit anekdot . Waktu saya mengaji di apa ni, di Jordan dulu, dekat asrama kami ni ramai budak-budak kulit hitam ni lah, budak Afrika, depa mazhab Maliki. Jadi sekali tu depa bawa balik ni, bawa balik ular. Musim panas segala keluar, mula-mula depa bawa balik landak. Tak apa lagi, landak kita makan lagi. Depa bawa balik ular. Kata dah, lepas ni nak bawa balik apa pula ni kan? Jadi dia kata, "Hampa tak makan ular." Kata, "Kami tak makan, kami mazhab Syafi'i." Dia kata, "Oh, rugilah." Kita kata, kita tanya depa lagi, "Apa lagi hampa makan?" Dia kata, "Semua kami makan. Tolak babi, tolak bangkai, tolak apa darah ni." Kita, kami melawak lah, kata, "Daging paling sedap daging apa?" Dia kata, "Buaya." Dan nak muntah kami dengar. Daging buaya, dan dia kata daging paling liat tapi sedap gajah. Ish, kata-kata banyak benda kecil nak makan benda besar tuan nak makan. Tapi tak apalah, itu sesuatu mazhab Maliki sesuai dengan orang Afrika. Mereka makan semua benda. Tapi masuk Malaysia tak sesuai. Tapi wallahualam bisawab, saya rasa ada keluasan yang boleh kita ambil kat situ, dan banyak benda fatwa-fatwa lain kelebihan mazhab Maliki yang kita ambil tu. Oh, satu lagi, dalam perbankan, dalam perbankan Islam hari ini banyak ambil mazhab Maliki dalam bab tu lah. Apa ni, bila mereka buat baik murabahah, baik murabahah ke tawaruk apa, bila berjanji nak beli. Sebab dia, bila kita nak beli kat bank Islam ni, ada 2-3 lapis. Kita berjanji nak beli, depa akan kononnya beli daripada orang lain, jual kat kita lain kan. Jadi kalau kita berhenti sekat, depa beli, kita kata tak mau beli kan, kita ada hak. Tapi tidak, depa kena habis sampai hujung ni. Datuk Asri pernah kacau lah dekat BNB lo, dia kata macam mana beli tanah apa, nanti cerita lah beli tanah kalau apa, dia kata tak mau jual kan. Kan di bank Islam kalau kita nak beli, dia kata apa beza antara beli apa tu loan bank yang bukan Islam dengan kita beli apa tu pinjaman, bukan pinjaman, dia kata pinjaman, pembiayaan melalui bank Islam. Dia kata pembiayaan ni seolahnya kalau kita nak beli apa, kita bagi contoh kad kredit lah, yang tuan cakap kad kredit lah, kad kredit. Dia kata kad kredit itu kita boleh macam mana, seolahnya kita akad dengan bank, kita beli sekeping tanah. Kita beli sekeping tanah dengan bank, harganya berapa, depa nak jual berapa, 5000. 5000. Kan? Dia jual dekat kita, apa ni, dia jual dekat kita pula dengan harga 3000. Dia jual lebih. Okey, dia jual lebih dengan harga kita dengan syarat kita jual kembali dekat dia dengan harga 5000. Jadi kita seolah-olah bila kita pakai kad tu, kita sudah letakkan deposit kita kat bank dengan harga yang 5000 itu. Datuk apa mufti pernah usik, dia kata boleh tak saya nak berhenti takat akad pertama saja. Saya beli tanah 5000, sebab dia kata tanah kat Kuala Lumpur ni banyak ribu kan. Saya nak beri takat, dia kata tak boleh. Kita kena akad sampai habis. Okey. Jadi akad sampai habis tu, ya, itu perjanjian untuk akad sampai habis. Ni agak teknikal sikit, tapi tak apalah, buat faham ya. Okey. Dia berjanji nak beli balik itu. Dalam mazhab Maliki dia kata wajib, dalam mazhab lain kata tak wajib. Tu. Dalam mazhab Maliki dia kata wajib. Jadi untuk pembiayaan melalui cara murabahah, mereka ambil berjanji untuk beli balik itu dengan wajib melalui mazhab Maliki. Dan banyak lagi lah, kita bagi peluang ke orang lain pula cerita. Wallahualam bisawab. Terima kasih diucapkan kepada yang bagi doktor cerita tadi tentang makan, banyak benda boleh makan ni. Saya risau lepas ni kucing pun tak ada kat boleh ni. Semua orang makan sate kucing,
masak lemak kucing kan. Baik, kita nak balik kepada yang bagi Ustaz Salman. Dia bila sebut tentang fiqah daripada empat mazhab ataupun daripada mazhab beza ni Ustaz, sudah pasti dia akan, Ustaz betul, akan timbul polemik lah. Ada yang saya ingat sebagai contoh macam mana Fadilatul Syekh Dr. Yusuf Al-Qaradawi dalam kitabnya Kaifa Nata'amalu Ma'at Turath Al-Islami Wattamadhub Wal-Ikhtilaf. Dia disebut, dia kata, wa minan nasi may yudhiqu sadrahu, daripada sebagai manusia ni ada orang yang yudhiqu sadrahu bi ayyi khilafin, dia akan berasa sempit dada bila berkhilaf dalam sesuatu masalah. Apatah lagi dalam soal-soal yang melibatkan tentang soal agama, soal amalan, soal ibadah, maka orang akan rasa sempit dada dia sebab nak berbeza pandangan dengan orang lain. Hingga sebagian berpandangan pendapatnya yang lebih tepat, pendapatnya yang lebih betul dan sebagainya. Kalau daripada kalangan para ulama, mungkin kita tak nampak masalah ini timbul sehingga menjadikan pergaduhan, perbezaan, dan akhirnya berlaku mungkin perbezaan pendapat hingga berlaku timbulnya permusuhan. Tapi daripada kalangan para awam, maka kita lihat daripada perbezaan pandangan yang ada daripada kalangan para a'imah, akhirnya wujud perbezaan pandangan dan bahkan timbul permusuhan daripada kalangan orang awam ni. Mungkin di sana Ustaz boleh ceritakan sikit beberapa adab dalam soal-soal berkhilaf ni ataupun adab dalam berikhtilaf ini, supaya kita boleh lihat bagaimana cantiknya perbezaan pandangan ini dilihat sebagai tawassu'ah wa rahmatan lil ummah. Fatafadhal syukur. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baik, berkaitan dengan khilaf dan bagaimana kita menjaga adab ketika khilaf, saya suka sebutkan dua perkara yang kita kena jaga, bukan sahaja di kalangan orang awam, demikian juga di kalangan orang yang mengajarkan agama dan sebagainya. Di peringkat yang lebih tinggi daripada itu, ada dua perkara yang kita perlu jaga dalam khilaf. Satu, perkara-perkara berkaitan dengan ilmu itu sendiri, dalam bidang akademik, ilmu itu sendiri. Dan yang kedua, perkara-perkara berkaitan dengan adab dan ketatasusilaan ketika berlaku khilaf. Baik, saya nak mula dengan ilmu. Ini mungkin bidang saya lah, sebab saya mengajar pelajar sekolah, pelajar universiti tentang debat. So, dalam ilmu itu sendiri, satu kesalahan yang paling besar yang manusia buat apabila mereka khilaf adalah perkataan ni. Tuan-tuan ingat perkataan ni, at-talqin. Talqin, alif, lam, ta, lam, qaf, ya, nun. Talqin yang kita duk baca dekat orang mati tu, itu kesalahan yang paling besar dalam akademik. Apa maksud talqin? Baik, talqin ni ada banyak maksud. Satu, bila orang nak mati, kita pergi kata kat dia, la ilaha illallah. Dia pun dengar perkataan kita, lepas tu dia ikut, la ilaha illallah. Itu talqin. Satu lagi, bila orang dah mati, orang pergi kat kubur tu, orang akan kata, sekejap lagi akan datang dua makhluk kepada kamu, relax, jangan takut, jangan gentar, mereka ni bukan orang lain, geng kita juga, bila mereka tanya, jawab elok-elok. Itu talqin juga. Talqin yang kedua. Baik, talqin yang ketiga dalam hadis. Ulama hadis yang dia ada buku hadis dan sebagainya, orang pergi masuk perkataan lain dalam buku tu. Orang pergi tambah nama rawi, orang pergi tambah perkataan, ataupun ingatan dia bercampur aduk, dia pergi tambah benda lain. Itu talqin juga. Ini talqin yang keempat yang saya nak cerita ni. Talqin yang keempat dalam khilaf, talqin bererti kita bawa masuk sesuatu yang bukan daripada dia. Maksudnya orang tu tak cakap, tapi kita kata dia cakap. Itu talqin. Sebab tu bila orang nak mati, kita kata laqinu mautakum, ajarkan orang mati di kalangan kamu tu, sebab kita nak bawa masuk perkataan tu kat dia. Begitu juga bila orang dah mati, laqinu maksudnya kita nak habaq kat dia. Ini yang hang perlu jawab nanti dekat malaikat, kalau dia boleh jawablah. Yang keempat yang saya nak sebut, kesalahan besar dalam dunia akademik ataupun dalam khilaf adalah melakukan satu benda yang dinamakan at-talqin wat-taqawul. Kita buat masuk satu perkataan yang orang tu tak kata pun, lalu kita hentam dia.
Dia tak kata benda tu. Dia sebut benda lain, ada dekat-dekat lebih kurang sama. Kita kata dia kata benda lain. Itu talqin dan taqawul. Daripada talqin dan taqawul, dia akan membawa kita kepada jenayah kedua yang dalam critical thinking mereka namakan straw man fallacy. Straw man, saya masuk bab lain ke ni? Okey. Straw man fallacy ni macam ni. Kita projectkan seseorang dalam image yang lain, bukan image dia, image lain. Kemudian kita pergi hentam image lain tu yang bukan image dia. Itu straw man. Macam akhbar Denmark buat. Nabi SAW ada lebih daripada 4 isteri. Mereka kata Nabi ini gila seks. Itu straw man. Ini kesalahan paling besar dalam khilaf. Tuan-tuan, kita kena jaga. Kita boleh berbeza pandangan, kita boleh berbeza mazhab, tapi jangan sampai kita buat benda ni. Walaupun kita tak suka orang lain ataupun mazhab lain. Wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Jangan sebab kamu benci satu orang kamu tak berlaku adil. Sebab tu saya bagi contoh kan, baru-baru ni di Malaysia tersebar, ada orang kata begini. Dia kata, tengok Sheikh Al-Albani. Dia kata apabila isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah kewafatan Rasulullah, isteri Nabi berasa sunyi. Lalu dia kata beginilah, orang tu kata, Al-Albani kata, bila isteri Nabi berasa sunyi, biarkan kalau mereka nak bermesra dengan lelaki lain. Wa'iyadzubillah. Perkataan yang cukup jahat. Dia kata Al-Albani sebut begitu. Hakikatnya, bila kita buka buku Al-Albani, ini contohlah, Al-Albani kata, adapun maksum tidaklah dipanjangkan kepada isteri Nabi. Maksum hanya untuk Rasul. Batu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kepada Aisyah, in kunti aznabti dhanban fastaghfirillah au kama qal. Kalau kamu buat dosa, minta ampun kepada Allah. Al-Albani kata isteri Nabi tidak maksum. Tetapi Al-Quran telah mensucikan isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka tak maksum, tetapi Al-Quran bagi tahu kat kita depa tak berdosa dalam bab zina, tuduhan kepada Aisyah. Innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum. Sesungguhnya orang-orang yang mendatangkan tuduhan palsu itu sebahagian daripada kamu. Itu Al-Albani sebut. Akademik biasa. Mai satu orang manusia ni, dia kata apa? Al-Albani kata, bila Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, isteri Nabi kesunyian, biarkan mereka nak bermesra dengan lelaki lain. Ini taqawul dan juga talqin yang tercela. Kita kena jaga. Khilaf boleh khilaf, tetapi ini jenayah paling besar dalam khilaf yang kita jangan buat. Itu kita kena sepakat. Yang pertama, adab di dalam khilaf, tak boleh ada taqawul, tak boleh ada talqin. Baik, itu berkaitan dengan ilmu. Yang kedua, berkaitan dengan adab. Tuan-tuan, adab ni lebih kepada pemilihan perkataan. Kita nak kata orang tu tak pandai. Ada orang bahasanya lunak, dia kata tak pandai. Ada orang bahasanya kasar sikit, dia kata jahil. Ada orang bahasanya lebih kasar, dia kata bodoh. Ada orang bahasanya lebih kasar, dia kata apa-apalah. Bahasa-bahasa yang keras. Ini perbezaan yang letak kenalah pada tempat dia. Kalau orang tu dia buat silap satu, ataupun dia seorang imam besar, tak boleh kata dia bodoh. Ada orang kata mufti Perlis. Baik kita, apa Dr. Mazli sebut orang ni? Baik kita panggil mufti anjing. Itu melampau, tak, bukan Dr. Mazli sebut. Ada orang sebut begitu. Khilaf tak boleh sampai begitu. Khilaf dengan orang, tak boleh kata mu lah kafir. Ini melampau. Khilaf fashion apa macam tu? Tetapi kalau orang tu betul-betul bodoh, kita kena kata dia bodoh lah kot. Kalau dia betul-betul bodoh, kita nak kata apa? Sebab itu dalam hadis riwayat Al-Bukhari, Jabir radhiyallahu anhu, satu ketika Jabir dia buka baju dia, dia letak tepi. Lalu dia pakai kain daripada bahu ni sampai ke bawah. Lalu Jabir semayang. Ada satu orang yang dia tak tahu dia nak kena bahan dengan Jabir, dia mai tegur. Dia kata, "Tusalli fi thawbin wahidin?" Eh Jabir, takkan semayang pakai satu baju ya? Apa kata Jabir radhiyallahu anhu?
innama sana'tu dhalika liyarani ahmak mithluka. Jabir kata, aku saja buat macam tu, pakai satu baju supaya ada satu bahalul macam hang tengok aku. Ahmak ni atas sikit pada bodoh dia, macam itulah. Mana ada orang, hang ingat semua orang di zaman Nabi ada dua lain baju ke? Tak ada. Maksudnya kalau orang tu betul-betul tak cerdik, perkataan yang kasar sikit tu bolehlah guna. Saya nak sebut satu benda. Saya dengar inilah, dulu 15 tahun lepas ni, masa saya pergi mengaji dengan Datuk Mufti, Datuk Mufti rekomen satu buku, Akhbarul Hamqa wal Mughaffalin. Kitab-kitab itu menulis tentang perihal orang-orang yang begitulah, pasien-pasien begitu. Al-Asma'i rahimahullah, seorang alim dalam bahasa Arab, dia sebut satu kaedah yang saya cukup suka kaedah dia. Al-Asma'i kata, "Idza aratta an ta'rif 'aqla rajulin fi majlisin wahid, fadrib lahu bi haditsin la asla lahu. Fa in ra'aitahu asgha ilayhi wa qabilahu fa'lam annahu ahmaq. Wa in ankarahu fa huwa 'aqil." Tuan-tuan hafal kaedah ni. Kata Al-Asma'i, kalau kamu ingin mengetahui akal seorang lelaki di dalam satu majlis sahaja, maka lemparkanlah kepadanya satu perkataan yang tidak ada asal usul. Kalau kamu lihat dia macam seronok nak dengar dan dia menerima perkataan itu, maka ketahuilah dia ini adalah orang yang ahmak tadi yang kita gadar tu. Kalau dia mengingkari perkataan itu, dia ada akal. Jadi tuan-tuan, kalau nak test orang, buat gitu. Kita jumpa siapa-siapa kan, kita beritahu, "Eh, hantar tak aku boleh pegang 7,000 jin?" Kalau dia kata kat kita, "Ya ke?" Dia masuk kategori itulah. Kalau dia kata kat kita, "Merepek lah dia ni." Okey, dia okey. Bukan petua saya, petua Al-Asma'i rahimahullah. Baik. Itu berkaitan dengan pemilihan perkataan. Jangan terburu-buru pilih perkataan yang kasar, perkataan yang tak kena pada orang. Dan kita kena raikan budaya juga. Ada perkataan pada kita dengar macam jahat bila khilaf sebut begitu, tapi pada orang lain mungkin biasa. Jadi kena raikan setempat. Sebab itu kalau kita baca dalam hadis kan, hadis Bukhari ataupun Muslim saya ingat saya, apabila Safiyyah radhiyallahu anha beritahu kat Nabi SAW, "Aku belum tawaf wada' lagi, tak, macam mana nak keluar daripada Mekah?" Apa Nabi kata? Aqra halqa. Pada pandangan Arab jahiliyah, maksudnya alamak, macam tu lah. Itu maksudnya. Tetapi di sudut bahasa, aqra halqa maksudnya mandullah engkau dan botaklah kepala engkau. Tapi itu bukan maksudnya. Yang dimaksudkan Allah, macam tu. Alamak. Jadi bahasa ini dinilai berdasarkan situasi. Bila kita hidup dalam satu keadaan yang bahasa-bahasa tertentu para asatizah tak guna, ulama tak guna, kita tak boleh guna. Bahasa-bahasa jalanan di dalam memaki hamun orang, kita tak boleh guna. Itu berkaitan dengan adab dan tata susila apabila berlaku khilaf, bila kita berbeza pandangan dengan orang lain. Dan sekalipun, bagaimana sekalipun kita berbeza pandangan dan sebagainya, itu tidak boleh membawa kepada maki hamun orang lain. Selagi mana orang itu akidahnya sama dengan kita, tak boleh maki hamun dia. Ini penting. Dia tak cerdik, kita kata dia tak cerdik. Dia salah, kita kata dia salah. Kita tak boleh kata dia babi ke, anjing ke, khinzir ke, tak boleh. Sampai ke tahap tu tak boleh. Di dalam bab berkaitan dengan khilaf, saya teringat dulu dalam kelas dengan Dr. Abu Lais, dia ceritalah, saja cerita. Dia cerita, orang Arab ni bila nak maki orang, dia akan guna perkataan yang kasar. Dia akan kata himar, keldai. Dia ceritakan itu budaya Arab yang maki orang dia keras, himar. Kemudian dia tanya, "Kamu Melayu ada apa? Kalau kamu maki orang, kamu kata apa?" Kami kata, "Ustaz, kami maki orang, kami tak kata himar, kami kata babi." Dia kata lagi teruk. Bahasa kena jagalah. Ini contoh, itu kena dijaga. Saya nak tutup
yang terakhir ini dengan satu perkataan yang diungkapkan oleh Al-Zahabi rahimahullah. Al-Zahabi dia menyampaikan satu riwayat daripada Abu Hasan Al-Ash'ari rahimahullah, Imam Abu Hasan Al-Ash'ari. Ketika dekat dengan detik kematian dia, Abu Hasan Al-Ash'ari kata, akhir perkataan aku, aku tidak mengkafirkan seorang pun di kalangan orang Islam. Seorang pun aku tak kafirkan, kata Al-Zahabi. Kemudian kata Al-Zahabi, aku mendengar guru aku Ibnu Taimiyah menyebutkan benda yang sama. Seorang pun di kalangan Ahl Qiblah aku tidak kafirkan dia. Kerana Nabi SAW beri jaminan, sesiapa yang menjaga wuduknya, dia Muslim. Itu kata Ibnu Taimiyah. Kemudian kata Al-Zahabi, wa'ala dinihima atadayyan, dan aku mengikut pegangan mereka berdua, Abul Hasan Al-Ash'ari dan juga Ibnu Taimiyah. Jadi begitulah berkaitan dengan khilaf, boleh berbeza. Yang pertama saya nak simpulkan, jangan sekali-kali ada at-taqawul wat-talqin. Ha, ingat perkataan talqin, jangan buat sekali-sekali. Dan yang kedua, bahasa yang diungkapkan kita kena berhati-hati. Kalau orang tu layak menerima bahasa yang buruk, berikan kepada dia. Tapi jangan terlampau sehingga memaki hamun dia dan sebagainya. Kalau orang tu tidak layak menerima bahasa yang buruk, jangan maki dia. Gunalah bahasa yang ala kadar. Sebab akhirnya, yang terakhir, akhirnya orang yang naik dan orang yang turun, akhlak memberi kesan. Sebab itu tuan-tuan, tadi kan Ustaz Mazli sebut tentang Ibn Arabi. Ibn Arabi seorang alim besar dalam mazhab Maliki yang telah mengkritik Ibn Hazm Al-Andalusi. Kritikan dia keras. Antara sebab dia kritik, sebab Ibn Hazm ini bahasa dia pun kasar. Dia hentam orang betul-betul, semua mazhab dia bubuh semua, Ibn Arabi hentam dia balik. Kerana kekasaran Ibn Hazm ini di atas ketokohan dia yang tinggi, hatta kalau nilai di sudut ijtihad baru, saya kira mungkin dia melebihi Ibn Arabi ataupun Ibn Qudamah ataupun Al-Mawardi. Ijtihad baru dia banyak, tetapi mungkin kerana bahasanya yang kasar, keras di dalam menikam orang lain, maka dia seolah-olah ditinggalkan, namanya sudah tidak disebut. Jadi itulah untuk peringatan kita bersama, adab dan tata susila itu kita jaga. Dan mudah-mudahan, sebab bila kita berbeza dengan orang, orang tu boleh mengakhiri hidupnya sebagai, boleh jadi dia Abu Sufyan, boleh jadi dia Abu Jahal. Dua-dua hardcore memusuhi Nabi, fighter kuat lawan dengan Nabi. Akhirnya Abu Sufyan memeluk Islam dan kedudukan dia tinggi. Akhirnya Abu Jahal mati awal, kedudukan dia buruk. Kita tak tahu orang yang kita kutuk, orang yang kita serang tu siapa. Mungkin last-last dia jadi baik, wallahu a'lam. Tapi kalau dia cakap benda-benda buruk macam dia sebut kat isteri Nabi tadi, perkataan tu kita akan hentam, serang dan lawan dia kerana perkataan itu keji dan hina. Wallahu ta'ala a'lam. Terima kasih kepada Ustaz Salman yang telah sedikit sebanyak berkongsilah kepada kita macam mana kalau kita nak berkhilaf ni. Saya duduk sebelah dia ni pun rasa getak ni. Kut-kut silap dia bubuh kita jenuh kan. So demikian bagaimana dalam soal khilaf. Khilaf ya, benda yang memang akan berlaku, tetapi bagaimana adab yang perlu dijaga. Dato', di Malaysia umum mengakuilah kebanyakan masyarakat di Malaysia ni, di Perlis mungkin tak berapa ada lah kan, tapi di kebanyakan masyarakat di Malaysia ni mengakui menjadi pengikut kepada mazhab Imam Syafi'i rahimahullah. Dan kita tengoklah apa yang diamalkan, apa yang dilakukan, kadang-kadang nampak betul juga orang memang betul mazhab Syafi'i lah, tapi kadang-kadang macam tak berapa nak Syafi'i ni. Kemungkinan demikian. Jadi mungkin komen Datuk lah, apakah benar masyarakat di Malaysia ni yang mengakui bahawa mereka ni menganut ataupun mengikut kepada mazhab Imam Syafi'i rahimahullah, benar-benar menghayati pegangan agung daripada imam yang agung tersebut. Falitafaddal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pengerusi. Kita telah dengar banyak tentang pak-pak mazhab dalam satu malam ni. Kan forum ni membuka kepada kita tentang luasnya dataran Islam ni dan banyaknya option yang ada di dalam kita mengamalkan agama.
Allah takdirkan empat-empat imam-imam ni merupakan orang yang hebat. Dalam empat-empat ni, Abu Hanifah bukan orang Arab, tapi yang tiga ni orang Arab. Imam Malik daripada suku Qabilah Yaman, Imam Ahmad daripada Bani Syaiban, dan Imam Syafi'i daripada Al-Qurashi tadi, Al-Muttalibi. Dan Allah, saya teringat tadi apabila Dr. Zaimi sebut, dalam Musnad Ahmad ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Imam Syafi'i daripada Imam Malik, tiga imam dalam satu sanad. Imam Ahmad meriwayatkan hadis daripada Imam Syafi'i, Imam Syafi'i mengambilnya daripada Imam Malik, daripada Ibn Shihab Az-Zuhri, daripada Abdul Rahman bin Ka'ab bin Malik, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu nasamatul mu'min ta'irun ya'laqu fi syajaratil jannah hatta yurji'ahu Allahu tabaraka wa ta'ala ila jasadihi yaumil qiyamah. Ruh orang mukmin bergantung di pokok di syurga sehingga Allah Ta'ala kembalikan ke jasadnya pada hari kiamat. Tiga imam mazhab berada pada satu sanad dalam Musnad Ahmad. Allah himpunkan seakan-akan macam isyarat ruh tokoh-tokoh ini juga bagai berada di dalam syurga. Maka tokoh-tokoh ini tidak ada mereka sayang menyayangi antara satu sama lain. Al-Imam Syafi'i dia mukhalafah banyak dengan Abu mazhab Abu Hanifah apabila dia mengkritik yang saya sebut tadi pandangan-pandangan Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Tapi Imam Syafi'i kata annasu fil fiqh 'iyal 'ala Abi Hanifah. Manusia di dalam fiqh itu terhutang budi kepada Abu Hanifah. Dan Imam Syafi'i tadi kita telah sebut bagaimana dia memuji Imam Malik. Dan Imam Ahmad kata kepada anak Imam Syafi'i, abuka minas sittah alladhi ad'u lahum fi waqti as-sahr. Abu, bapa engkau antara yang enam yang aku doa pada waktu sembahyang tahajud. Ma taraktu Baghdad rajulan afqah min Ahmad bin Hanbal. Aku tidak meninggal Baghdad seorang lelaki yang lebih faqih daripada Ahmad bin Hanbal. Kesemua mereka mengambil manfaat. Allah takdirkan patut orang Iraq mau ada padanya mazhab Hanafi, mazhab Imam Ahmad, kerana Imam Ahmad di sana di Baghdad. Tapi mazhab Ahmad sekarang berada di Saudi. Mazhab Syafi'i ada di Mesir, dia datang ke Asia. Mazhab hak besar, mazhab Abu Hanifah yang bukan orang Arab tu. Orang Cina, orang Pakistan, orang Bangladesh, orang apa? Orang India, banyak yang mazhab Hanafi. Tadi saya tertarik apabila Dr. Mazli sebut tentang Imam Malik. Imam Malik ni dia duduk di Madinah tapi mazhab dia pergi ke Andalus kerana dia ada seorang murid dia iaitu Yahya bin Yahya Al-Laythi. Ada dua orang anak murid Imam Malik yang bernama Yahya bin Yahya, satu Yahya bin Yahya Al-Laythi, satu Yahya bin Yahya Al-Ansari. Yahya bin Yahya Al-Laythi dia ni datang daripada Andalus mai berguru dengan Imam Malik. Terkenal sebab satu hari orang Madinah ni keluar tengok gajah masuk Madinah. Pasal Ustaz Dr. Mazli sebut gajah dia kan. Jadi semua orang keluar Imam Malik tanya kepada Yahya bin Yahya Al-Laythi, "Kenapa tak keluar tengok gajah?" Kata dia, "Ma rahaltu li arafil wa inna ma rahaltu li aramalikan." Aku tak mari ke sini nak tengok gajah, aku mari ke sini nak tengok Imam Malik. Maka Imam Malik menggelar dia sebagai Aqil Andalus, sebagai orang bijak Andalus. Dia balik ke negeri dia, dia tolak jawatan sebagai qadi, tapi khalifah tak pernah lantik sesiapa melainkan tanya dia, menyebabkan berkembanglah mazhab Malik di Andalus. Hilang pula mazhab Malik di Madinah, mari mazhab Imam Ahmad. Tapi bagi yang tak faham pergi mengaji Ahbas ke apa, dia tengok tak kunut, dituduh mazhab Wahabi. Jadi dia tak reti. Itu mazhab Imam Ahmad di situ. So, perkembangan ilmu dan mazhab ini, apabila kita lihat mazhab ini, kita akan tengok semua mengambil manfaat antara satu sama lain.
Imam Ghazali merupakan imam besar di dalam mazhab apa? Ghazali mazhab apa? Mazhab Syafi'i. Al-Wajiz fil Fiqh, tulisan Imam Ghazali. Tapi Imam Ghazali kata, aku sukalah kalau biskiranya mazhab Syafi'i ini bab air macam mazhab Malik. Dia suka. Sebab tak ada kes dua qullah tu. Dua qullah tu tak ada. Orang kita kata dua qullah, tak ada. Imam Malik suka. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah dalam bab basuh kepada jilatan anjing, basuh kepada sentuhan khinzir, dia kata dia suka kalau sekiranya, dia kata dalil berada di dalam kaul mazhab yang jumhur, bukan dalam mazhab Syafi'i. Sebab itu anjing tak perlu dibasuh secara sama di sisi Nawawi. Sedangkan mereka dah jago-jago besar, kitab mereka Minhajul Talibin merupakan kitab utama dalam mazhab Syafi'i. Dan bila kita nak tahu kaul Imam Syafi'i, kita kena tengok al-um. Orang kita ni kadang-kadang dia buat semua. Pasal apa buat kenduri arwah? Kami ingin mazhab Syafi'i. Yang tu PE. Tak ada dalam mazhab Syafi'i. Hatta zikir beramai-ramai dengan kuat dalam al-um, Imam Syafi'i tak setuju. Imam Syafi'i kata Nabi yang kuat tu seketika aja. Dia hadis Ibnu Abbas tu li ta'lim saja, untuk ajar saja. Lepas orang tahu, makmum dan imam zikir secara sir. Banyak. Jadi yang kita dakwa sebagai Imam Syafi'i, mazhab Syafi'i ni, kita nak tengok betulkah yang qaul Syafi'i, mazhab tu lain. Qaul Syafi'i kena lihat kepada apa yang disebut oleh Imam Syafi'i. Dalam mazhab memang banyaklah, dalam qaul mazhab ni banyak. Satu mazhab tu banyak imam dia. Ada qaul Ramli, ada qaul Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Ini banyak, tapi kepada imam itu sendiri kadang-kadang sebahagian kita mengaku bahawasanya, "Eh, hampa ni tak mau ikut ni, hampa lebih pandai daripada Imam Syafi'i ke?" Sebahagian qaul yang dinasabkan pada Imam Syafi'i itu kadang-kadang bukan qaul daripada Imam Syafi'i sendiri. Bahkan itu bukan hujah, kemungkinan kita, satu orang tak ikut satu mazhab, dia ikut mazhab yang lain. Sebab tu Al-Munawi dia menulis satu kitab yang terkenal, Faraidul Fawaid Likhtilafil Qawlain Limadhab Limujtahid Wahid. Satu kitab khas menyebut tentang dua perkataan bagi satu mujtahid. Sebab tu ada qaul qadim, qaul jadid, Imam Ahmad qaul pertama, qaul kedua. Imam ni sendiri banyak qaul-qaul mereka. Kesimpulannya apa? Kesimpulannya menyuruh untuk kita tatabbu', mengetahui dalil yang diamalkan oleh imam itu. Maka itulah yang kita diamalkan di negeri Perlis ni. Kita tidak tolak Al-Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Imam agung dalam fatwa kita, kita sebut mereka, tapi kita ambil semua manfaat daripada imam-imam ini bagi fatwa. Inilah fatwa yang bukan dibuat di Perlis saja, dibuat sorry, dibuat dalam majma' al-fiqhi, dibuat dalam persidangan fiqh antarabangsa dan seumpamanya. Kesimpulan-kesimpulan yang dibuat dalam peramalan negeri ataupun peramalan institusi-institusi tidak hanya merujuk pada satu mazhab. Di Malaysia ni, yang saudara-saudari bayar zakat, zakat pendapatan, ia bukan mazhab Syafi'i. Itu ialah kau di dalam mazhab Hanbali. Malul Mustafad dalam mazhab Hanbali. Yang bayang tadi, yang Ustaz Salman cerita, bayang zakat pakai duit tu, itu qaul di dalam mazhab Hanafi. Dulu masa Perlis kata boleh bayang pakai duit, orang kata Perlis keluar mazhab. Oh, dia pun bayang tarik tolak beras, tarik tolak beras zaman dulu kan. Tapi akhirnya hari ini semua bayang pakai duit. Hanbali tak boleh, dan Syafi'i juga tak boleh. Dan banyak hari ini maqasidus syariah seperti yang disebut tadi. Mula orang sebut nama Syatibi, nama ulama lain bukan daripada mazhab Syafi'i, menunjukkan kita disuruh mengambil manfaat daripada semua para ulama Islam dan khazanah yang besar ini. Maka inilah yang kita ajak kepada umat Islam di Perlis dan seluruh negara ini, marilah kita berkenalan dengan semua mazhab ini, mengambil manfaat, membaca, melihat khazanah mereka. Dan kemudian kita berlapang dada di atas keluasan agama ni. Keluasan agama ni. Dan kita melihat, oh ini qaul. Dan kita kena bezakan di antara khilaf mu'tabar dengan khilaf yang tidak mu'tabar.
Khilaf yang mu'tabar, khilaf yang ada dalil, yang datang daripada imam-imam besar. Tapi khilaf yang tak mu'tabar ni, orang kita bagi pendapat, dia bukan mujtahid. Dia bagi satu amalan, lepas tu dia kata, macam orang kata tak usah duk cium lah, replika kaki tu, dia duk picum juga. Dia kata khilaf, yang tu tak mu'tabar. Itu khilaf tak ada akai. Jadi ramai orang tak setuju, mufti Perak pun tak setuju, saya ingat mufti Kedah pun tak setuju. Sebab itu maka jangan pula pas cium tapak kaki tu kata ini Imam Syafi'i. Kita pergi ke kubur al-Imam Syafi'i rahimahullah, tengok ada tapak kaki tepi tu, kawan tu akan perkenalkan kita, ni tapak kaki Nabi ketika menziarahi Imam Syafi'i. Sedangkan kita tahu Imam Syafi'i meninggal pada tahun 204, Nabi dah 200 lebih dah meninggal. Macam mana patut Imam Syafi'i ziarah Nabi? Bolehlah. Itu pun masa Imam Syafi'i lahir tahun 150 Hijrah, Nabi dah 140 tahun dah tak ada. Ini semua fanatik. Fanatik. Sebab itu dalam salah satu hadis palsu yang disebut ialah satakunu fi ummati rajulun ismuhu Muhammad bin Idris wa huwa asyarru ala ummati min iblis wa huwa adarru ala ummati min iblis. Hadis palsu, jangan riwayatkan. Wa yakunu fi ummati rajulun yuqalu lahu Abu Hanifah wa huwa sirajun munir. Akan ada pada umatku seorang lelaki yang bernama Muhammad bin Idris. Yang ni hadis palsu ni. Sat lagi pi ambil skrap pula. Hak puas duk tunggu di rumah duk tak puas hati tu. Akan ada pada kalangan umatku satu orang lelaki namanya Muhammad bin Idris. Ni dia palsu. Dia lebih mudarat kepada umatku lebih daripada iblis. Dan akan ada di kalangan umatku lelaki yang dipanggil Abu Hanifah. Dia adalah merupakan cahaya yang bersinar. Ni geng fanatik lah ni. Yang lebih lajak daripada laju. Imam-imam dengan penuh penghormatan. Imam Ahmad, Imam kita tengok Imam Syafi'i, hubungan antara mereka walaupun mereka berbeza pendapat. Imam Syafi'i dia pergi ke Mesir, dia berbeza dengan imam dia tadi, dengan Imam Malik. Sebab itu kita hendaklah mempelajari khazanah ini. Pelajari khazanah ni, baca buku. Hari ini kita buat forum ni nak bagi perkenal semua imam. Jadi duk biasa dah telinga ni dengar. Ahmad bin Hanbal, Malik bin Anas, Nu'man bin Thabit, Abu Hanifah, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, supaya nama-nama hebat. Uhibbu as-salihin wa alastu minhum la'alli an anala bihim syafa'ah. Kata Imam Syafi'i, aku sayangkan orang-orang yang saleh, aku bukan di kalangan mereka, mudah-mudahan dengan mereka aku mendapat syafa'ah. Imam Ahmad kata tuhibbu as-salihin wa anta minhum. Engkau sayangkan orang saleh, engkau di kalangan mereka. Imam Syafi'i tawaduk. Dia kata aku sayang orang soleh sedangkan aku bukan di kalangan mereka. Mudah-mudahan aku dapat syafaat dengan mereka. Aku kata Imam Ahmad, engkau sayang di kalangan orang soleh, engkau di kalangan mereka. Maka kita semua sayangkan imam-imam yang empat. Kita mengambil manfaat daripada mereka. Tetapi kita kena iktiraf mereka tidak maksum. Ada kaul-kaul yang pelik di dalam mazhab yang kadang-kadang tak dapat kita terima. Di dalam mazhab Abu Hanifah umpamanya mengharuskan bacaan Fatihah dengan bahasa Parsi. Bagi dalam salat, bagi yang tak boleh baca bahasa Arab. Kalau macam tu bahasa Parsi boleh, tentu Persatuan Melayu juga nak bahasa Melayu boleh, kan? Jadi ini kaul membolehkan seseorang berkahwin dengan anak zina, kaul di dalam mazhab Syafi'i yang dibantah oleh banyak. Sebahagiannya menasabkan kaul ini kepada al-Imam Malik, tetapi masyhur kaul ini dalam mazhab Syafi'i umpamanya. Ini antara kaul-kaul yang tidak diterima. Imam-imam ni sendiri ada cara hidup mereka. Imam Abu Hanifah tolak jawatan. Imam Malik pernah hadapi dengan pemerintah dia, dipukul sampai tercabut tangan. Imam Syafi'i tadi digari. Imam Ahmad, ada orang tanya pasal apa Imam Syafi'i tak suka Imam Ahmad. Peristiwa yang berlaku pada Imam Ahmad pada di zaman Makmun pada tahun 218, pada ujung Imam Syafi'i meninggal pada tahun 204. Tapi anak murid Imam Syafi'i Al-Buwaiti, dia menghadapi kerenah di penjara dan mati dalam penjara Khalifah Abbasiyah kerana kes Khalqul Quran. Imam Ahmad hadapi semua ni. Dan semua imam ada cara yang tersendiri. Imam Ahmad terkenal dengan zuhud. Kasut di kakinya 17 tahun tak bersalin. Pernah gadai kasut kerana nak beli roti.
Imam Malik terkenal dengan seorang yang kaya. Ketika dia mati, dikatakan dia meninggal 500 pasang kasut. Dan dia telah meninggalkan 2,629 dinar dan 1,000 dirham. Banyak tu. Tuan-tuan tak tahu kira banyak mana. 20 dinar wajib zakat. Ha, macam tu lah. Ha. Banyak mana duit Imam Malik. Kan? Allah bagi rezeki kepada dia. Kemungkinan Asy-Syafi'i dan juga Imam Abu Hanifah juga terkenal daripada dia tajir, hidup ada smart orang dia. Imam Ahmad melalui hidup yang zuhud. Kau kita tengok Dr. Zuruzami zuhud. Jadi ini semua Allah jadikan mulawan kehidupan ini supaya kita mengambil manfaat daripada khazanah mereka yang banyak. Ha? Terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berkat Datuk yang sebenarnya melihat, memperlihatkan kepada kita tentang keperluan untuk kita melihat. Yang ini dipanggil sebagai epistemologi. Sesuatu benda tu dilihat daripada jusur, daripada sumbernya, bukan daripada apa yang dilakukan oleh pengikutnya. Saya nak mungkin yang seterusnya dengan Dr. Ruzaimi. Bila sebut tentang soal perbezaan pandangan daripada kalangan para imam mazhab, maka akan timbul orang yang dia ada pandangan itu, pandangan ini, dia ada pelbagai reaksi daripada pandangan yang berbeza. Maka akhirnya timbullah satu perbincangan tentang soal at-talfiq wa tanakul bainal mazahib. Berlakulah soal apakah boleh talfiq dalam mazhab, nak berpindah dari satu mazhab ke satu mazhab yang lain, sehingga dipersoalkan anda nak beli barang dalam mazhab apa, nak jual balik dalam mazhab apa. So mungkin yang bagi doktor boleh huraikan sedikit tentang at-talfiq ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih moderator. InsyaAllah saya pendek aja. Berkenaan dengan talfiq ini pun sebenarnya banyak dah saya sebut. Cuma secara ringkas, tuan-tuan, perbezaan pandangan ini berlaku masa Nabi hidup. Sahabat-sahabat beza pendapat, seperti mana yang tuan-tuan pun tahu dalam peristiwa Bani Quraizah. Kemudian daripada itu, selepas Nabi wafat, golongan sahabat masih berbeza pendapat. Golongan sahabat masih berbeza pendapat. Tetapi perbezaan pendapat yang mereka lalui dengan disiplin, mereka lalui dengan etika. Saya nak bawa satu kisah. Perbezaan pandangan yang berlaku di antara Ibnu Abbas dan juga Zaid bin Thabit dalam masalah miras, dalam masalah harta pusaka, cara nak bahagi macam mana. Zaid bin Thabit, dia berbeza pendapat dengan Ibnu Abbas bila mana kisah ataupun kes kalau mayat itu meninggalkan waris yang merupakan datuk dan adik-beradik lelaki. Kalau mayat meninggalkan datuk dan adik-beradik lelaki, adakah adik-beradik lelaki dapat harta pusaka atau tak dapat? Maka Zaid bin Thabit dia kata dapat. Datuk dapat, adik-beradik mayat pun dapat. Adik-beradik lelaki mayat pun dapat. Ibnu Abbas dia kata datuk yang dapat, adik-beradik tak dapat. Kemudian Ibnu Abbas dia kata kepada Zaid bin Thabit, "Ya Zaid, ala tattaqillah?" Dia kata, "Wahai Zaid, engkau tidak bertakwa ke kepada Allah? Wa anta ja'alta ibnal ibn wa anta taj'al ibnal ibn hajiban lil ikhwah." Engkau menjadikan cucu kepada si mati merupakan penghalang bagi adik-beradik mayat untuk mendapatkan harta, tetapi dalam masa yang sama engkau tak jadikan bapa kepada si mati sebagai penghalang adik-beradik daripada mendapatkan harta pusaka. Kemudian Ibnu Abbas kata apa? Dia kata, "Wadittu an alqa man yukhalifuni wa nad'u aydiyana 'ala ar-rukn summa nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin." Aku mengharapkan orang yang berbeza pendapat dengan aku ni, terutama Zaid, sebab dia berbeza pendapat dengan Ibn Abbas, kita letak sama-sama, kita jumpa, kita letak tangan kita di atas rukun, di atas bucu Kaabah, kemudian kita bermubahalah, kita jadikan laknat Allah di atas orang yang berdusta dalam masalah ni. Maksudnya Ibn Abbas serius dalam masalah perbezaan pandangan ni, kerana perbezaan pandangan ni dalam agama.
Tapi perbezaan pandangan ini tidak pernah menjadikan Ibnu Abbas dengan Zaid bermusuhan. Mereka berbeza di satu perkara. Tapi bila mana Zaid, bila mana Ibnu Abbas sampai dekat Madinah naik kenderaan, naik unta dia, Zaid bin Sabit yang lebih tua pada Ibnu Abbas, dia ambil tali yang ikat mulut unta tu dia bawa sebagai penghormatan. Dia kata apa? Dia kata hakadha umirna an dia kata hakadha umirna an nuhibba ahla baiti nabiyina. Begitulah kami disuruh untuk menghormati ahli keluarga Nabi kami. Kerana Ibnu Abbas keluarga Nabi. Kemudian Ibnu Abbas pun nak keluk kata kat Zaid, wahai Zaid, keluarkan tangan kamu. Dia cium tangan Zaid, dia kata hakadha umirna an nahtarim kubara ana. Begitulah kami diperintahkan untuk menghormati orang-orang tua di kalangan kami. Maka tuan-tuan, perbezaan pandangan ini boleh diurus dengan baik. Cumanya bila ini zaman awal, tapi bila masuk zaman kemudian, selepas daripada imam mazhab yang 4 ni meninggal dunia, muncul golongan-golongan yang terlalu ekstrim mengikut mazhab. Sampaikan terlangsung tak boleh keluar daripada mazhab. Nak keluar mazhab tu macam nak keluar daripada agama. Sedangkan kalau kita tengok pengikut mazhab yang kuat macam Imam Nawawi, seperti mana yang disebut oleh Sahibu Samahah tadi, pun ada dalam beberapa perkara Imam Nawawi keluar daripada pandangan Imam Syafi'i. Maka kita pun sebenarnya dalam isu talfik ni, kita pun dah keluar mazhab dah. Kita dah buat dah talfik ni. Yang mana Dr. Mazli sebut tadi dalam masalah Islamic financing, dalam masalah jual beli, bank beli dulu motor tu, bank beli kereta atas nama bank, kita dah janji, sign agreement. Sebenarnya janji ni wajib ditepati dari sudut agama. Diyanatan la qada'an, hanya pada agama wajib untuk ditepati. Tapi pada undang-undang mazhab Syafi'i kita tak wajib, tak boleh ambil tindakan undang-undang. Ambil mazhab Malik. Mazhab Malik kata boleh kalau berjanji dan orang yang pegang pada janji itu, yang dijanjikan tu telah masuk dalam satu dalam janji itu, kalau tak ditunaikan boleh kena mudarat. Maka wajib. Maka sebab itu kita talfik, ambil mazhab Malik. Dan orang yang bermazhab Syafi'i bila mana nak buat Islamic financing dekat mana-mana bank Islam, dia dah keluar daripada mazhab Syafi'i. Saya ceramah tuan-tuan, saya sebut benda ni bukan saya nak galak kita keluar pada mazhab, cuma saya nak sedarkan diri kita. Kerana saya ni sedar diri dah keluar pada mazhab dan apa isu, tuan-tuan tak sedar diri lagi. Saya pergi Melaka, dia kata macam mana ustaz, boleh ke tak boleh? Saya kata abang dah keluar daripada mazhab, tolonglah bangkit daripada mimpi yang panjang. Kerana kalau kita tak benarkan tukar-tukar mazhab ni, bila ada keperluan dia akan menjadikan Islam tu sempit. Ini yang disebut oleh Syekh Wahbah Zuhaili dalam Al-Fiqh Islami wa Adillah tu. Dia kata memang usuliyun, ulama usul fiqh zaman kemudian ada sebut talfiq tak boleh, letak syarat yang begitu ketat. Dia kata kalau talfiq ni tak boleh, talfiq ni tukar-tukar mazhab, kalau talfiq tak boleh, ibadat orang awam akan jadi batil. Dia cuma kata talfiq ni tak boleh satu keadaan, bila masuk kes mahkamah. Bila dah masuk kes mahkamah, tak boleh kata saya talfiq. Bila hakim dah keluarkan keputusan dalam masalah tu. Tapi bila masuk bab ibadat, tuan-tuan, kita talfik banyak dah. Dalam bab muamalat kita talfik banyak dah. Mujurlah kata Syekh Bakar Abu Zaid ketika dia menulis kitab Al-Madkhal Al-Mufassal fil Madhhabil Hanbali, dia mengatakan zaman kemudian daripada zaman Imam Mazhab, Imam Mazhab mereka menghormati antara satu sama lain. Imam Syafi'i kata pada Imam Ahmad, antum a'lamu bil ahadis minna, fa idza sahha 'indakumul hadis fa'alimuna hatta narji'a ilaih, kufiyan kana aw syami'a aw basriyan aw syamiyan. Kamu wahai Imam Ahmad dan orang-orang yang bersama dengan kamu lebih faham hadis, lebih pandai hadis daripada kami. Bila mana hadis sahih di sisi kamu, bagi tahu kami supaya kami ubah pandangan kami yang bercanggah dengan hadis. Tak kiralah hadis tu daripada Kufah ke, daripada Basrah ke, daripada Syam ke. Imam Syafi'i sangat menghormati Imam Ahmad. Begitu juga Imam Ahmad memuji Imam Syafi'i. Tapi bila masuk zaman kemudian, pengikut ekstrim sampai buat syair, dia kata hayati Syafi'i, dia kata hayati Syafi'i, wa in amut fa tawsiyati
linnas ayyata syafa'u. Hidup aku Syafi'i keseluruhannya. Ekstrim kan? Kalau aku mati sekalipun, aku akan beri wasiat kepada semua, jadilah kamu Syafi'i 100%. Yang mazhab Hambali pula buat syair juga. Dia pun buat syair juga, ana hambali ma hayait wa in amut fawasiyati linnas ayyata hambalu. Aku hambali selama mana aku hidup, aku tak akan keluar. Dan kalau aku mati, aku bagi wasiat kepada semua, jadilah hambali. Sehinggalah benda ni dikendurkan oleh Al-Khatib Al-Baghdadi apabila dia menulis kitab Faqih wal Mutafaqih. Maka Al-Khatib Al-Baghdadi mengendurkan sifat ta'asub kepada mazhab. Kemudian datang Ibn Abdul Bar menulis kitab Jami' Bayanil Ilm. Dia menghuraikan perbalahan ini perlu diurus dengan baik. Maka kendurlah sedikit sifat ta'asub dan ekstrim kepada mazhab. Maka sebab itu tuan-tuan, kita jangan duk buat kaedah sangatlah. Kita berpegang dengan muktamad mazhab Syafi'i. Dalam bab bayar zakat pun kita tak pegang mazhab muktamad pun. Kadang-kadang kan dia buat kaedah, kita Malaysia pegang yang muktamad mazhab Syafi'i, tasawuf-tasawuf Ghazali contohnya kan. Jangan kata sebab ada benda yang kita keluar daripada kaul muktamad mazhab Syafi'i, banyak benda kita keluar daripada kaul muktamad mazhab Syafi'i. Maka kita lihatlah keluasan mazhab, kita raikan perbezaan. Nak raik perbezaan ni bukan makna aku kena setuju dengan kau dalam semua benda. Tu bukan meraik kan, tu bukan apa ni, menghormati. Menghormati awak dengan pandangan awak, dengan dalil awak, saya dengan dalil saya dan pandangan saya. Kalau pada penilaian saya awak perkara yang awak buat adalah bidah, maka saya kena kata bidah. Awak tak setuju, awak bawa awak punya dalil. Itu maksud perbezaan pandangan yang diraikan. Tapi orang kita ni kadang-kadang dia tak boleh. Dia hukum kita macam-macam tak apa. Bila kita bagi tahu bidah, maksudnya saya ni ahli neraka lah. Dia dah jadi apa? Dia dah jadi sentak pula. Tu tak boleh, tak betul. Salah faham. Maka kita berbeza dalam lingkungan yang dibenarkan. Maka talfik ini sebenarnya berlaku. Yang tak boleh dalam talfik, tatabbu' rukhas, mencari-cari kemudahan berdasarkan hawa nafsu. Berdasarkan hawa nafsu, yang tu yang dilarang. Tapi bila mana kita pilih pandangan mazhab, walaupun bukan mazhab yang kita anuti, tapi kita pilih disebabkan oleh kerana kita yakin inilah kebenaran sekadar kajian saya, maka itulah yang dituntut oleh Islam. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Terima kasih kepada Yang Baga Dr. Ruzami yang telah merungkaikan tentang talfik ni. Dan antara sedar atau tidak, kebanyakan daripada kita pun memang tidak pernah sentiasa istimrar berterusan dalam satu mazhab sebenarnya, kerana keluasan fiqah itu. Jadi sebagai penutup pertemuan kita pada malam yang berbahagia ini, saya ingat eloklah kalau sama-sama kita mendengar penutup ataupun kesimpulan yang bakal disampaikan oleh Yang Baga sama-sama Datuk Mufti. Silakan. Terima kasih pengerusi dan terima kasih kepada semua yang hadir pada malam ni. Saya sebelum nak tamat ni ringkas je, saya nak tanya, tuan-tuan percaya tak tentang kehadiran Nabi Isa alaihi salam pada akhir zaman? Percaya? Imam Mahdi dia pun main agak-agak mazhab apa? Mazhab-mazhab sejak dulu berkelahi. Ada yang kata kalau Nabi Isa mai, dia akan mazhab Hanafi. Kau ni tak, kalau dia mai mazhab Syafi'i. Ini kata mazhab Hanbali. Habis tu imam ni, Imam Mahdi dan juga Imam, ada orang kata dia mazhab Arkam lagi, tak betul lah kan. Nabi Isa mazhab apa? Dia akan bermazhab kitab dan sunnah. Dan bukan kata mazhab-mazhab tu tidak kitab dan sunnah, tapi dia akan berpegang, dia akan berdasarkan kepada apa yang di atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita akan bersatu. So kalau orang kata kalau satu tak duduk dalam satu mazhab tu tak boleh, maka bererti dia kena fikirlah bila Mahdi, Nabi Isa mai macam mana nanti. Dan sebab itu kita secara umumnya, saya simpulkan, kita menerima keluasan ini. Ada orang dia kata tak boleh keluar daripada satu mazhab. Tapi apa yang diwajibkan kepada kita ialah fas'alu ahla dzikr. Tanyalah orang-orang yang mempunyai ilmu. Tak dikhususkan ilmu tu mesti mazhab apa. Kalau orang tu nak ikut mazhab Hanbali, Hanafi, dia terpulang kepadanya.
Dan sebenarnya kebanyakan orang awam ni dia bukan ikut imam mazhab yang asal, dia ikut mazhab orang yang fatwa pada dia. Pasal dia pun bukan baca kitab Imam Syafi'i tu, dia kira orang yang mengajak itu. Dan dia kadang-kadang dah keluar dalam ada mazhab dia, dia kata perlih keluar mazhab, dia lupa bahawasanya dia pun keluar. Macam orang zaman sekarang kadang-kadang dia lupa kira diri dia. Kan sekarang kita ada isu besar dalam negara kita pun, seorang tak cari siapa dia yang dimaksudkan itu. Pasal orang lupa nak kira diri dia sendiri. Saya dah sebut dalam satu ceramah saya, ada cerita Juha. Juha ni cerita macam Pak Pandir Arab. Juha ni telah diamat, bapak dia satu hari turuh Juha pergi beli 10 ekor unta. Juha pi lah pi beli. Juha ni macam bodoh-bodoh cerdik lah, dia macam Pak Pandir kan. Kalau di dalam apa, di dalam Pakistan, di dalam Afghanistan dia panggil Khoja. Kan, Turki panggil Khoja. Okey, Juha ni dia pi, dia pun pi beli 10 ekor unta pak dia, bayar duit semua. Dia naik seekor unta sambil dalam perjalanan nak balik jauh. Masa dia naik dia kira 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Macam mana tadi beli 10 kira jadi 9? Dia lupa kira unta hak dia naik. Kan? Lepas pada tu dia kelang kabut, mampus bapak aku marah kat aku, kata. Dia pun turun. Turun dia kira 10. Wei, dia kata macam mana 10 pula? Jadi dia naik dulu, tapi dia duduk pikir dekat-dekat nak sampai ni kena turun lah, kot sekejap pok dia kira jadi 9. Jadi pasal dia lupa kira diri dia, ramai orang dia keluar mazhab dia duduk rasa orang je, dia tak kira, dia lupa kira diri dia. Ha, kita pun ada masalah duduk cari duit daripada pun tak tahu kontrol pun lupa kira diri dia juga, macam tu lah lebih kurang kan. Jadi kita kena jangan lupa kira diri kita. Sebab tu kita dalam hal ini perleh dan semuanya, kita hormati semua mazhab dan kita mengamalkan pegangan. Umpamanya diperleh tak kunut, itu amalan dalam Hanafi, dalam Hambali. Mereka tak kunut, pi Masjidil Haram tak kunut. Pasal apa? Bila tengok ni jadi pelik pula kan, ini terkeluar daripada mazhab. Iyalah, terkeluar daripada mazhab Syafi'i, tapi masih dari dalam mazhab. Hatta dalam diperleh ini kita tak khususkan dalam fatwa mesti empat mazhab. Kadang-kadang kita ambil juga Qaul Al-Thawri, Al-Auza'i, Al-Lais bin Sa'ad. Bahkan banyak kita ambil qaul-qaul mereka. Bahkan kadang-kadang kita ambil mazhab Umar bin Khattab umpamanya. Dan apa-apa yang dilihat sebagai boleh memberikan manfaat kepada kita di dalam memberi fatwa, dan hujahnya ialah hujah yang kuat. Mudah-mudahan Allah rahmati kita, rahmati tuan-tuan semua dan rakyat Malaysia kesemuanya yang melihat forum ini dan bagi dan sebarkan supaya semua orang lihat. Kita ingin memulakan, bukan kita dah mulakan, kita ingin menggalakkan seluruh rakyat ini berilmu pengetahuan, mendengar dan melihat keluasan mazhab-mazhab di dalam Islam ini, dan menganggap itu adalah khazanah yang besar bagi yang diwarisi oleh umat ini. Terima kasih banyak. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berbahagia Sama-sama Datuk. Terima kasih kepada barisan panel yang telah pun bersama-sama dengan kita berkongsi pengalaman, berkongsi ilmu dengan kita semua. Dan terima kasih kepada pihak media, terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang telah bersama-sama dengan kita. InsyaAllah kita doakan supaya majlis-majlis seperti ini dapat kita anjurkan pada masa yang datang. Dan saya doakan juga kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian selamat kembali ke destinasi. Dan insyaAllah semoga Allah SWT merahmati kita semua. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya diminta untuk mengiklankan tentang kuliah.